ice cream meeting. Sekejap ya. Pukul 5, Doakan no, saya dapat habiskan nama satu, satu jam eh. Sebab yang ini biasa tiga jam saya buat tau. Hari ini high speed. Kita akan bagi high speed gila-gila ini. <laughs> Alright. Okay, so ini kita mute kan. Tidak, yeah. ya? Okay, so yang ni kita ya. Right, So Ini berkaitan dengan uh, Help triangle, triangle, iaitu dalam bahasa Melayu dia Segitiga Kesihatan, ya? Yeah. Hope you all semua uh, ready Kita akan ada lambatkan ilmu hari ini So saya akan share skrin, ya? Yeah. Mana share screen? Okay. So ni ha huh, per, aku pakai zoom. Alright, let's go. Okay, so hari ni kita punya tajuk adalah uh, the secret of global business Okay, tapi sebenarnya tajuk dia adalah head triangle. Okay, so uh, ramai orang fikir kan ramai orang cakap yang uh, apakah uh, secret kepada kita punya business. Jadi kalau you tengok tajuk ni kita akan fikir kita akan bercakap tentang business ya tetapi sebenarnya kita bukan nak cakap tentang business sebab uh, kita nak uh, senjata utama yang ada di dalam Forever bukan terletak kepada kita punya bisnes sebenarnya. Tetapi senjata utama dalam Forever Living ni adalah produk dia. Jadi uh, dekat luar sana, ada ramai leader-leader hebat. Leader-leader okay? hebat, yang pandai cakap, yang cakap bergegar-gegar sampai Dewan tu kan. Tetapi leader yang hebat, jika tidak mempunyai tidak memegang produk yang hebat mereka tidak akan ke mana. Tetapi kalau kita, kita ni orang biasa-biasa kita bukan selebriti, kita kawan pun tak ramai, kita ni seorang rumah kan kita orang biasa saja tetapi Apabila kita ni orang biasa, tetapi kita memiliki produk yang hebat, itu yang akan menjadikan kita ni akan menjadi orang yang luar biasa, menjadi leader yang luar biasa dengan memiliki income yang luar biasa. Jadi uh, dia sangat penting, tau? Kalau kita nak buat satu bisnes, nombor satu adalah kita kena tengok apa yang kita uh, tawarkan kepada kita punya kepada pasaran ya. Kalau you leader yang bagus, tapi produk you tidak bagus, tak guna juga, betul tak? Jadi dekat forever kita apa ni kita punya secret kita punya rahsia kita adalah terletak kepada kita punya produk. Jadi dekat Forever ni kita punya mission dan vision kita adalah kita tengok ada tiga tau. Dari segi kesihatan, kita letak kesihatan nombor satu dahulu, bukannya dari segi kekayaan, bukan. Sebab tu kita tengok ramai orang dekat Forever ni dia masuk-masuk Forever bukannya dia nak berniaga tapi dia buat Forever sebab dia terberniaga kerana dia uh, dia menjadi pengguna mostly orang yang join forever ni mesti orang di forever wajib jadi pengguna forever okey sebab dekat forever kita menggunakan produk apabila kita menggunakan produk kita sendiri yang menjadi duta menjadi duta kita sendiri yang menjadi iklan yang bergerak kita sendiri yang cakap pada orang sebab tu dekat forever ni untuk berjaya dekat forever nombor satu, you kena sihat dahulu kalau you You join forever you nak know buat bisnes tapi you sendiri tidak sihat itu bukan matlamat utama kita sebab itu kita nak you sihat dahulu kalau you join forever walaupun you join forever sebab alsa mulut eh contoh sebab alsa mulut kita nak alsa you sembuh dulu baru you boleh berniaga faham kalau you join sebab you uh, apa tu constipation okay, you guna produk oh bila produk tu berkesan untuk you then only you senang untuk buat sharing so apabila you sihat bila you sihat you mula bercerita dengan orang ramai jadi dari situ you akan dapat kita punya uh, you, you akan mula dapat kekayaan dia itulah segi wealth jadi kalau sihat saja uh, dan kaya saja tak cukup sebab kita punya hidup ni akan bertambah lengkap apabila kita mulai dapat kebebasan okay, ramai orang banyak duit tetapi mereka tidak mempunyai masa. Okay? Macam kita dekat Forever ni, kita punya mission selain daripada kesihatan yang baik, dari kekayaan, kita nak kita semua ni memiliki kebebasan masa dan juga kebebasan keuangan. Itulah kita punya mission kita dalam business Forever Living ni. Okay, jadi uh, sebelum kita nak pergi lanjut eh kita nak pergi lanjut tentang tentang apa tu tentang uh, kita punya products kita Uh, Dr. Uh, Linus Pauling eh. Dr. Linus Pauling ni dia ada dia uh, merupakan seorang uh, saintis. Dia cakap manusia ni kita akan sihat eh. Kita akan sihat. Manusia akan sihat jika eh, kejap, eh. Eh, eh ah ha, terlajak pada dia. Okey, manusia ni dia akan sihat. Okey, jika uh, kita uh, kita mengambil berat tentang kita punya yang sel yang paling kecil sekali. Okey, kebanyakan manusia dia membiarkan dia punya organ dia uh, rosak dahulu barulah dia pergi berjumpa dengan doktor. Sebenarnya se belum sampai peringkat organ dia rosak seperti uh, sakit jantung paru-paru dia problem, jantung dia problem, uh, bawah pinggang dia problem. Sebenarnya kalau dia detect problem daripada awal iaitu daripada sel, sebenarnya dia boleh elakkan daripada dia punya organ di rosak. Jadi manusia ni dia daripada awal dia perlu menjaga dia punya sel okay? jadi kalau manusia ni kita menjaga sel kita akan lebih sihat jangan sampai organ ni rosak baru kita nak jumpa doktor. So kalau kita berjumpa dengan doktor, doktor akan buat apa? Doktor akan memberi ubat untuk rawatan organ tersebut. Tetapi sampai bila kita nak menggunakan ubat tersebut? dan kita kena ingat dia akan berbalik kepada kita punya sel. Kalau you punya sel ni problem walaupun you keep on makan ubat makan ubat makan ubat, ia sebenarnya bersifat sementara sahaja. Jadi kita perlu jaga kita punya sel. Jangan sampai sel rosak, jangan sampai ris, uh, tisu tu rosak, sedan so, akhirnya organ mulai sudah rosak. Okey. Jadi apabila kita kita punya uh, apa tu kita nak menjaga kita punya sel sebenarnya sel kita ni mulai rosak apabila badan kita penuh dengan toksin. Ramai orang ingat toksin ni hanya masuk daripada kita punya pemakanan. Tetapi sumber toksin ni dia ada daripada empat ni. Ada empat bahagian ini iaitu dari segi kita punya diet dan pemakanan. Of course, industri pemakanan sekarang ni kalau kita tengok sangat menakutkan. Kita tengok daripada kecil lagi budak-budak dah terdedah dengan makanan-makanan uh, yang bergula especially yang ada gula proses. Jadi budak-budak ni kalau tahu budak-budak anak-anak kita ya daripada kecil dah biasa makan benda manis eh dah biasa makan junk food biasa makan fast food lepas tu dah biasa makan apa uh, uh, tu coklat apa semua actually sugar process tu okey untuk anak kita daripada kecil dia makan jangan terkejut kalau kita tengok akan masa akan datang orang yang muda-muda ramai yang dah yang akan kena kanser tahu sebab apa sebab Gula proses tu adalah ibu kepada kepada sel kanser kita sebenarnya. Jadi kita ni daripada awal kita nak pastikan kita memiliki ciri pemakanan yang tepat. So kadang-kadang pemakanan kita ni kita tak boleh nak elak contohnya macam ayam kan Ayam dalam sekarang dah disuntik dengan hormon Kemudian sayur-sayur dah di diberi apa tu Racun serangga, dah diberi pewarna Kadang-kadang kita tak boleh nak elak benda tu Kita terpaksa ambil Kemudian uh, apa tu uh, apa tu toksin masuk dalam badan kita juga adalah melalui pencemaran udara. Okey, contohnya uh, zaman sekarang benda ni pun kita tak boleh elak kan. Kita tahu banyak kenderaan sekarang dan semua kenderaan uh, mengeluarkan asap, kemudian uh, jerebu kan. Contoh kalau Indonesia jerebu, Malaysia yang tak ada tak bersalah pun terkena juga juga kita hidu apa tu yang dia punya uh, apa tu asap-asap tu semua. Pencemaran air juga boleh menyebabkan toksin masuk dalam badan kita. Kalau kita tengok sama -sama sekarang ni, uh, semua rumah boleh katakan wajib pakai pakai uh, water filter. Uh, kalau dekat Saudi ni, water filter pun tak mampu menampung eh, air dekat Saudi ni. Eh. Kita dekat Saudi ni, kita orang tak dibenarkan masak menggunakan air pipe di Arab Saudi ni. Okay? Semua air-air kita tu, kita uh, kalau contoh saya nak masak, saya terpaksa guna air mineral. Saya tak boleh pakai air pipe sebab air dekat sini dia memang bukan air yang bagus lah. Kemudian kita tengok tekanan kerja. Okay, yang ni memang sekarang ni, Zaman sekarang ni uh, kita memang kita okey zaman sekarang ni kita lihat ramai orang mengalami tekanan kerja. Siapa tu yang punya suara tu tolong mute kan eh? Tolong mute eh siapa so, punya suara tu? Okay, Okey sebab kalau saya unmute kan saya nak kena balik. Saya nak kena stop sharing ni. Sekejap meh siapa punya tu tolong tolong off ya tolong mute ya eh? Okay, so ini adalah uh, apa tu empat sumber bagaimana toksin masuk dalam badan kita jadi apa yang kita makan setiap hari ini semua kita tak dapat nak elak sebab ini memang dah wajib kita makan contoh macam sayur-sayuran buah-buahan kan lepas tu even do penggunaan uh, bahan uh, botol plastik okey untuk membuat botol plastik tu pun okey ada bahan kimia yang uh, boleh memudaratkan badan kita kemudian pewarna pewarnis ini semua yang tengok anak-anak kita diri kita sendiri makan benda-benda manis tu ramai kan uh, lagi benda-benda viral tu lagi kita suka makan lepas tu antibiotik dan suntikan hormon lepas tu uh, apa ni orang panggil um, apa tu asid boric untuk bagi uh, kesegaran kepada ikan kan jadi ini semua kita tak boleh nak elak. Jadi apabila setiap hari kita ambil ini semua, apa kesan kita akan dapat? Kita tengok yang ni. Ha. Kesan dia kita akan mula akan dapat ini semua ni. Ha. ha penyakit yang popular yang ada di Malaysia iaitu kita tengok ada tak kawan-kawan kita eh, yang kena kanser usus, kanser payudara, kecil manis, darah tinggi, kolesterol tinggi. Jadi ini semua ni hasil daripada apa yang kita ambil setiap hari. Ha, apa yang uh, pemakanan yang kita ambil, kemudian apa tu kita uh, pencemaran udara yang kita paksa kita lalui, percebaran air daripada lifestyle kita kan contoh orang apa tu orang yang selalu stres senang kena darah tinggi kena senang kena sakit jantung jadi ini semua ni uh, orang kata semakin semakin popular di kalangan orang Malaysia sekarang not only in Malaysia dan di mana-mana negara pun ramai orang kata penyakit ni dah makin normal dah untuk kita dekat uh, sebagai manusia ni okey jadi kalau kita tengok dekat sini ini adalah kajian ya eh? kajian daripada uh, Dato, uh, apa ni Dr Alex Carolin Okey, Dr Alex Carroll ni dia dah buat satu kajian yang uh, menunjukkan menunjukkan sebenarnya kajian ini hasil kajian ini menunjukkan betapa pentingnya aloe vera gel. Okey, sebab apa? Okey, kita tengok eh. Dr Alex Carroll ni dia telah memenangi uh, anugerah sebagai Nobel Nobel Prize atas uji kaji beliau terhadap sel tisu jantung ayam. Okey. So, okey, apa yang Dr Alex ni buat? Saya ringkaskan saja. Okey, Dr Alex ni dia ambil telur ayam yang baru menetas, kemudian dia keluarkan sel jantung uh, daripada telur ayam tersebut. Okey, so sel jantung tersebut dia keluarkan, okey, dan uh, tidak lama kemudian sel jantung itu mati kerana kekurangan nutrisi. Kemudian uh, uji kaji kedua pula uh, sel uh, apa ni, Doktor Alexis ni dia buat. Okey, dia kata, okey, sel jantung yang pertama tu dia keluarkan, kemudian dia tak buat apa-apa. Sel jantung tu cepat mati. Kemudian yang uji kaji yang kedua pula, apa yang Dr. Ellis buat ni, dia menyelesaikan masalah nutrisi sebab sel jantung yang pertama mati disebabkan kekurangan nutrisi. Jadi apabila dia buat, dia buat uji kaji kedua, dia memberi nutrisi kepada sel jantung tersebut. Tapi, okey? Tetapi sel jantung itu pun mati juga kerana melalui proses penuaan. Cuma dia tidak secepat yang sel jantung yang pertama. Tapi pada uji kaji ketiga apabila Dr. Alexis ni dah tengok dah, okey, kita dah bagi dia nutrisi tapi kenapa dia mati? Sebab uh, kerana sel pembuangan yang dilepaskan ni terjejas. Jadi apa yang Dr. Alexis buat pada yang ketiga pula, dia dia bagi dia bagi uh, nutrisi dan pada masa yang sama pada masa yang sama dia mengeluarkan bahan-bahan uh, yang tidak baik yang ada dalam sel tu dia apa tu kata uh, membuang sisa tisu lama yang ada dalam sel jantung tersebut jadi keputusannya sel-sel itu dapat uh, berhidup lebih lama uh, daripada uh, apa tu satu lalu yang pertama dan yang kedua kerana dia telah memberi nutrisi dan dia mengeluarkan sel tisu yang lama. Jadi dekat sini dia menunjukkan yang uh, kita ni tadi kita cakap sel kan manusia akan lebih sihat apabila kita menjaga sel kita. Jadi untuk menjaga sel bukan sekadar dengan memberi nutrisi. Untuk menjaga sel kita perlulah uh, membuang. Okey, orang kata mendetox, kita punya cleansing kita punya uh, dalaman kita. Jadi uh, apa tu tajuk apa ni dia punya tajuk ni dia panggil immortal chicken. Immortal chicken tu maksudnya uh, ayam yang tidak mati. Okey sebab kalau you tengok okey keputusannya sel-sel dapat dikekalkan dalam keadaan yang aktif. Jantung itu bertahan selama 28 tahun sepanjang eksperimen iaitu 7 hingga 8 kali lebih lama daripada sel jantung yang biasa. Okey. Jadi macam macam kita untuk kita kekal sihat, kita bukan sahaja perlu ambil nutrisi tetapi kita perlu buang, buang, buang detox kita punya dalaman kita. Okey. Jadi kalau kata dekat sini, ini adalah kita panggil segitiga kesihatan. Okey. Segitiga kesihatan ini adalah sangat-sangat penting untuk kita menjaga kesihatan kita secara keseluruhan. Ini adalah paling basic sekali uh, untuk kita menjaga kesihatan kita. Yang pertama, kita perlu apa tu? melalui proses detox. Okey proses detox seperti apa yang Dr. Lexi cakap untuk sel tu sihat kita perlu detox okey kemudian kita kena bagi nutrisi juga kat kita punya badan dan akhir sekali kita perlu ada sistem imunisasi yang kuat kemudian kita punya saluran darah kita juga akan akan kata lebih baik jadi ketiga-tiga ni dia perlu ada Okay, dan kita dekat forever Kita ada ketiga-tiga uh, Healthy triangle ini Okay so Kita bermula dengan Yang pertama Healthy triangle yang pertama Adalah berkaitan dengan Detox Jadi detox Okay detox tu Sebagaimana kita tahu Zaman sekarang ni Ada banyak sangat Orang yang menjual Produk-produk detox Company yang menjual Produk detox Masing-masing claim -masing Oh ini untuk detox Itu untuk detox Tapi sebenarnya Semua orang kita Perlu educate bahawa Kita kalau nak detox Badan kita Hanya dengan pokok aloe vera pokok aloe vera sahaja adalah agen detox yang paling berkesan. Sebab apa? Dia punya fakta adalah apabila kita nak uh, detox badan kita, kan eh, bila kita nak detox badan kita, kita maksudnya kita nak mencuci dalaman kita. Untuk mencuci dalaman kita, apa kita perlukan? Kita perlukan sabun untuk kita minum dari segi dalaman kita. Kalau dekat luar kita kotor ke kita kata berdaki, berminyak ke apa ke, kita boleh pakai sabun, kita cuci, baru kita basihkan. Kalau you mandi tanpa sabun, you akan rasa badan you melekit, you tak akan rasa selesa. Sama juga dengan dalaman. Dalaman pun kita perlu, kita perlu minum sabun tapi sabun apa janganlah pula kau pergi minum dah kau pergi minum MPD kau pergi minum uh, sabun last detol batang tu kau none lah nah, nak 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 apa nak, nak detox Sebagainya No, Tuhan dia dah menciptakan satu tumbuhan semula jadi yang mengandungi sabun semula jadi iaitu pokok aloe vera. Okey, ini adalah fakta. Ini adalah fakta yang kita kena bagi tahu dengan semua orang. Sebab zaman sekarang ni semua orang nak tahu pasal detox. Kalau semua orang nak tahu pasal detox, kita kena educate orang sebab kita tak nak bagi mereka ni tertipu dengan lambakan produk-produk di luar sana. Sebab itu kita dekat Forever ni, sebab itu kita dekat dekat Forever ni, kita perlu educate orang kalau you nak detox hanya dengan aloe vera. Sebab Aloe vera Tuhan dah letakkan dalam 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 dia ada saponin. Komponen ini dikenali sebagai sabun semula jadi yang tidak ada pada pokok-pokok yang lain. Kita nampak zaman sekarang orang bila dia nak detox eh dia pergi uh, minum lemon, dia pergi minum daun putina, dia pergi minum apa tu uh, apa tu air timun, pergi macam-macam uh, tau pelbagai-pelbagai kaedah yang berguna untuk detox. Sedangkan ejen detox yang terbaik hanyalah aloe vera. Tetapi masalahnya, kita perlu tahu yang aloe vera ini yang paling bagus adalah aloe vera daripada forever living. Ha, itu yang kita kena bagi tahu semua orang. Sebab Aloe vera ni dia ada banyak spesies. Dia ada lebih daripada 400 jenis spesies aloe vera. Okey dan forever ni dia bukan tanam aloe vera. dia bukan uh, jual aloe vera saja tetapi dia menanam aloe vera. Dan forever dia tanam aloe vera yang terbaik sekali iaitu aloe vera spesies Aloe Barbarinus Miller. Okey. So forever ni yang pertama kalau you nak detox yeah. kita gunakan aloe vera gel sebab Pancu aloe vera gel ni panggil, panggil, panggil. Siapa ya yang tengah yang tak mute tu please mute yourself please please, please mute yourself sebab saya you boleh dengar suara-suara ni please mute yourself mom Jack, yeah, man, please mute yourself. Kau nak ikut eh? kalau you tak mute kita boleh dengar suara semua orang kat sini okey kita sambung ya okey jadi Uh, untuk kita detox, okay, hanya menggunakan aloe vera dan kita tahu bahawa uh, 70% penyakit berpunca daripada usus yang kotor. Jadi kalau kita jaga usus kita, maknanya 70% kita dah kita dah bersih, kita dah uh, melindungi badan kita. Jadi untuk detox tidak ada benda yang lain, hanya aloe vera. So you kena cerita dengan orang semua bahawa semua orang tahu nak detox tapi kita kesian dekat orang sebab mereka salah memilih produk ataupun salah memilih cara untuk detox. So, kita perlu dapatkan aloe vera sebab aloe vera ni Forever Living, dia menggunakan spesies yang terbaik dan Forever Living punya aloe vera memiliki pengiktirafan daripada Aloe Science Council bahawa dia menunjukkan yang aloe vera kita adalah aloe vera yang spesies terbaik. Aloe vera dalam produk kita adalah pure aloe vera. Tidak ada campuran yang lain. Kemudian kita punya uh, aloe vera juga tidak mengandungi getah. Okay? Jadi, ia selamat untuk digunakan. Jadi, untuk detox hanya dengan aloe vera saja. Jadi kalau kita tengok dekat sini, 90% berpunca daripada usus yang besar. 90% penyakit berpunca daripada usus yang besar. Tapi kalau kita tengok dekat sini, ini adalah daripada Dr. H. Kellogg. Dr. H. Kellogg ni dia cakap apa? Out of the uh, 22,000 operation yang dia pernah buat, dia tidak pernah berjumpa dengan satu pun uh, kolon yang normal. Jadi kita rasa kita punya kolon ni, kita punya usus ni normal ataupun tidak. Usus kita ni susah kita cari usus yang normal. Kita punya usus normal asasnya macam ni tak? Tapi disebabkan kita punya pemakanan, sebab kita punya lifestyle, disebabkan uh, apa tu kita punya apa tu toksin yang masuk dalam badan kita. Usus kita semakin lama semakin tidak tidak normal. Jadi semua orang selagi you ada usus, selagi itulah you perlu minum aloe vera ini supaya aloe vera ini dapat membesarkan kita punya usus. Jadi tengok eh, ini ah kita punya usus kita. Memang kita dalam badan kita ada agent uh, apa tu detox sendiri eh. Memang Tuhan dah ciptakan kita punya badan ni memang dah sempurna. Kita punya sistem dah sempurna. Tetapi masalahnya sekarang, okey, Bagaimana kita menjaga diri kita? Ha, ini masalah dia. Kalau kita ni menjaga diri kita dengan baik, barulah kita punya sistem semula jadi yang Tuhan ciptakan itu akan uh, dapat bertindak dengan lebih baik. Tetapi kalau diri kita sendiri, pemakanan tak jaga, SSS pun tak buat, terdedah dengan stress apa semua. Kita punya sistem semula jadi itu sendiri pun tidak akan berfungsi dengan baik. That's why kita perlukan sesuatu daripada luaran, makanan tambahan untuk dia membantu sistem semula jadi kita. So ini yang you kena faham. So akan ada ramai orang akan cakap, oh Tuhan dah bagi kita sistem semula jadi, kenapa nak makan tambahan lagi? Okay, kalau you dapat bagi yang terbaik pada badan you, kalau you makan benda yang bagus, kalau you jaga kesihatan you kalau you uh, lifestyle you tidak ada stress you cukup tidur pun super dan uh, you duduk kat negara yang tidak ada pencemaran you makan benda-benda yang bagus okay your system is good but now siapa yang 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 yang, yang, yang terhindar daripada daripada uh, pencemaran tak ada tak ada orang yang yang ter, uh, yang, yang yang kata yang terselamat daripada pencemaran. Tak ada orang pun yang kata uh, ter, uh, boleh ambil healthy food every day. Even though healthy food pun kalau you tengok makan sayur, makan buah tapi you nampak tak sayur dan buah tu kita akan pilih yang cantik-cantik, yang segar-segar, yang hijau, yang kalau cantik tapi you tahu tak industri pemakanan dia orang menggunakan apa? Menggunakan pestisida, menggunakan racun, menggunakan pewarna. Jadi kita ni memang terdedah kepada sesuatu yang akan membuatkan kita punya sistem pertahanan, sistem yang uh, sistem asli kita semua jadi diri kita ni semakin lemah. That's why kita perlukan makanan tambahan. Okay, ini yang kita perlu bagi tahu pada semua orang. So kalau you tengok dekat sini, okay, ramai cakap, alah usus saya je yang ni yang, yang, yang tak okay. Tapi saya punya jantung okay, saya punya buah pinggang okay, saya punya mata okay, everything okay. Tapi you tahu tak? Ini saya nak tunjuk dia kesan toksin kepada tubuh badan manusia. Dia bermula daripada usus, tetapi dia boleh merebak ke seluruh sistem dalam badan kita. Sebab tu dia kata 70 kan? Punca daripada usus yang kotor. Daripada usus yang kotor, dia akan pergi attack ke tempat-tempat yang lain. Jadi, kalau you tengok dekat sini, ini adalah proses pembersihan usus. Okay? Proses pembersihan usus ni, kita punya usus pada asalnya, okay, ini adalah uh, villai eh okey dalam usus kita Kita ada macam ada jejari-jejari kat kita punya usus tu okey jejari kat usus kita tu function dia adalah untuk untuk uh, memerangkap segala nutrition yang masuk dalam badan kita tapi at the same time dia akan perangkap juga everything yang masuk dalam badan kita yang baik ke yang tak baik ke semua masuk sekali jadi ini adalah dekat dalam usus kecil kita ya yeah? jadi kita punya usus asal asalnya bersih anak-anak kecil baby kita punya usus semua bersih tetapi Semangka kita uh, as we go Role order Kita punya usus tu Dah mungkin makin lama Makin banyak eh, Makin banyak uh, Benda masuk Okay So lama-lama Um, um, apabila usus kita ni mula istap eh mula istap banyak sangat eh food particle eh dia mula dia mula start dekat dalam kita punya usus ni nutrisi tu makin lama makin kurang makin susah untuk kita untuk kita serap. Jadi apa yang kita nak kena buat? Kita kena pastikan yang ini semua ni yang kotor-kotor ni pun kita kena, kena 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 buang, kita kena cuci, okey. Sebab itu kita kena detox. Okey, kita kena detox. Dari kita punya usus kecil dan juga usus usus besar kita. So kalau you tengok apabila kita nak beli produk eh kalau kita nak beli produk. Kita kena tengok negara yang help concern. Ah, you kena tahu dalam banyak banyak negara, negara yang paling help concern, yang paling bagus sekali adalah negara Jepun. Kalau you tengok dekat sini, eh? saya laju kat sikit. Kalau you tengok dekat sini, kejap ada tak gambar tu? Hmm, eh. kerja uh, kejap, oh, gambar tu tak ada ya. Okey, saya, saya, patah balik. Okey, kalau kita tengok negara Jepun ni adalah top 10 negara yang uh, rakyat dia sihat. Antara uh, 10 negara yang uh, uh, apa tu the healthiest country. Jadi kalau kita tengok orang Jepun ni, kita tengok apa produk kasih apa yang nombor satu di Jepun. Kalau kita tengok dekat sini ini adalah daripada majalah Jepun, ini juga adalah daripada dia uh, orang punya survey dia, rakyat Jepun memilih nombor satu adalah produk aloe vera forever living. Kalau kita tengok dia punya botol dia agak berbeza dengan botol di Malaysia kerana mereka ada botol yang 2 liter ya. Orang Jepun kebanyakannya minum aloe vera gel uh, bukan baru bukan baru tau. Forever living dah 42 tahun. Tetapi uh, aloe vera uh, uh, di Jepun, okey di Jepun apabila forever living Usia lima tahun, eh, baru lima tahun, Forever dah masuk Jepun. Dan sampai sekarang, produk Forever Living ni menjadi pilihan utama rakyat di Jepun. Kalau kita tengok, okay, kalau kita tengok, uh, kalau kita nak pilih orang yang orang orang mana, orang yang sihat, apa dia orang makan? Takkan kita nak pilih orang yang negara yang tak sihat? Okay, kalau kita tengok, Jepun adalah uh, antara top 10 healthiest country. So, top 10 healthiest country ni, Okay, apa rakyat dia amalkan? Rakyat dia amalkan yang aloe vera ajar ni So kita kena ikut negara yang Yang rakyat dia sihat-sihat Kenapa nak pergi ikut negara-negara Yang rakyat dia tak sihat-sihat Jadi Kalau kita dekat sini Ini menunjukkan Yang kita punya produk ni Benar-benar menjadi pilihan rakyat Jepun Dan kalau kita tengok dekat sini Aloe vera ni juga Dia uh, apa tu uh, Dia boleh membantu eh? Ini ada satu kajian Kejadian ni bukan berlaku di Malaysia Tetapi kejadian ni berlaku di luar negara Di New York ya. Yeah? Okey Aloe vera boleh menggantikan Menggantikan darah Okey, dia macam ni. Uh, apa tu uh, berita dia dia keluarkan di New Straits okey pada Ogos 2004. Okey, saya ringkaskan bagaimana. Okey, uh, kalau kita mengalami pendarahan eh, kalau kita mengalami pendarahan contoh kalau orang kena aksiden dia mengalami pendarahan. Kita nak bawa dia ke hospital. Jadi kita nak memanjangkan hayat dia, kita bagi dia minyak aloe vera gel. Sebab daripada kajian yang ditunjukkan ini, apabila kita memberi aloe vera ke dalam ke kepada uh, orang yang yang pendarahan dia dapat memanjangkan jangka hayat orang tersebut tapi you janganlah pula pergi buat apa pergi potong tangan lepas tu gigit aloe vera tak boleh macam tu dia adalah untuk sementara untuk you sampai ke hospital sementara tu rawatan kecemasan dia bagi dia minum aloe vera sebanyak yang mungkin supaya uh, bila sampai hospital Okay, boleh ambil blood transfusion. Okay, so ini adalah orang kata uh, one of the kita boleh orang kata rawatan emergency. Okay, kalau ada accident orang kehilangan darah bagi dia minum aloe vera sebanyak mungkin, dan bawa dia ke hospital secepat yang mungkin. Okay, so kalau kita tengok kat sini, yang ini uh, kita punya aloe vera yang kita boleh testimoni ter sangat ramai, ter sangat banyak sangat testimoni forever living ni untuk aloe vera ja. Tetapi yang paling famous adalah uh, nenek kembar dua orang ni. Okay, nenek kembar ni mereka berdua masuk ke uh, dalam uh, world genius book of record. Kenapa? Mereka berdua ni dikenali sebagai pasangan kembar yang yang tertua sekali di dunia dan mereka ni hidup eh hidup dalam keadaan yang sihat. Kalau kita tengok zaman sekarang eh kalau, kalau kalau kat Malaysia lah. Kalau orang tua yang hidup ni kadang-kadang umur dia panjang tetapi dia tak boleh gerak, dia stroke, dia terlantar, dia tak fit. Tetapi uh, nenek dua orang ni mereka punya kesihatan ni sangat sangat amazing kau. Jadi uh, apa tu surat khabar, uh, apa tu majalah TV, semua interview, tanya dia Apa rahsia mereka sehingga Menjadikan mereka ni usia mereka panjang Dan mereka kekal sihat sampai, sampai uh, Usia mereka, mereka berdua ni telah meninggal Dunia ya mereka meninggal dunia pada usia 130 something ke 115 macam lebih kurang ya. Jadi uh, mereka bawa dan mereka punya amalan iaitu aloe vera gel. Mereka tunjuk inilah yang mereka amalkan setiap hari. Jadi kita nampak mereka menjaga usus mereka. So bila kita jaga usus, kita akan kekal hidup lebih sihat. Alright. So kita nak kekal sihat dan muda. Dan kita pun testimoni bukan hanya terletak kepada manusia. Okay. Kita punya testimoni ini juga ada pada haiwan iaitu kalau kita tengok dekat dalam uh, apa tu dalam BBC News okey uh, ada dalam surat khabar dia tunjuk world's oldest cat okey world's oldest cat ni nama dia Spike okey Spike ni dia punya dia jadi viral eh sebab apa sebab dia adalah kucing yang paling lama hidup okey biasa dia kucing kalau dapat usia 20 uh, usia uh, 7 hingga 10 tahun kita panggil dah dah kata wah dah ajaib sangat kan uh, sebab biasanya usia kucing ni 7 hingga 10 tahun saja tetapi usia Spike ni dia uh, apa tu dia hidup sampai 31 tahun. Okey, 31 tahun dia hidup. Jadi macam biasa, surat khabar apa semua tanya apa rahsia dia? Rahsia dia adalah tuan dia bagi dia minum aloe vera gel. Dia letakkan aloe vera gel dalam minuman dan juga makanan dia. Okey. Jadi kita, kita nampak bahawa kalau kita minum aloe vera kita jaga kita punya sel. So daripada situlah kita akan lebih, uh, kita pun jangka hayat lebih panjang. Okay? Dan kesemua pada Forever Living ni, kita tidak ada buat uh, kajian terhadap binatang. ada nah, setengah tu dia buat kajian terhadap binatang. So ini ini kata tidak bagus. Tapi kita punya produk binatang pula yang guna untuk mereka untuk uh, jadi testimoni kita. This is amazing tau. Dan uh, Forever Living ni, kita adalah company yang dikenali sebagai the world largest das company. Kesemua produk Forever Living semuanya berasaskan aloe vera. Dan Forever ni kita punya aloe vera kita, kita pegang, pegang monopoli aloe vera yang ada di dunia ni. Macam saya cakap tadi, hmm. aloe vera Forever Living ni, Forever Forever dia bukan saja jual aloe vera, tapi dia tanam aloe vera. Kebanyakan company dia jual aloe vera tapi dia tak ada tak ada sumber dia so dia beri pada company yang lain kadang-kadang mereka beli kebanyakan yang mereka ni mereka beli dalam bentuk extract Okay tapi forever punya kita bagi yang pure gel so forever ni kita punya uh, kita punya apa tu ladang uh, aloe lah vera kita ada di tiga tempat iaitu di Dominican Republic se sebesar 6500 ekar di Mexico 1500 ekar dan juga di Texas 1000 ekar jadi kita orang pernah pergi dekat Texas okay? yang Texas 1000 ekar tu pun kita rasa macam tak nampak dia punya kata dia punya pagar sebab terlalu besar. Cuba bayangkan kalau di Amerika ni dia 6500 ekar, okey. So forever dia memegang monopoli aloe vera yang terbesar di dunia Seluruh aloe vera yang ada Di dunia ni Forever Living yang pegang Jadi apabila kita memiliki Banyak aloe vera So kita dapat jual Pada harga Yang lebih murah Dan kita yang nampak kat sini Forever ni Kita punya uh, Ladang kita 100% organik Forever tidak menggunakan Sebarang baja kimia Untuk menyuburkan Dia punya aloe vera Dan Forever Dia menggunakan apa Untuk sebagai baja Dia gunakan uh, Pelepah tu sendiri Sebagai baja Sebab Forever Apabila dia uh, dia, dia ambil aloe vera tu Dia petik aloe vera tu Dia akan uh, kupas dia punya kulit kemudian dia akan ambil gel dia. So gel dia ambil untuk dia proses. Kulit tu dia buat apa? Kulit tu dia reprocess balik semula untuk jadikan baja kepada seluruh tanaman ni. Okey ni suami so, saya dekat dekat Texas eh masa ni. Okey so dapat tak aloe vera kita bukannya aloe vera yang kecil-kecil macam kat Malaysia tu kan? Ha, kita punya aloe vera besar macam pelepah tu besar tak apa tak. Kita punya tangan tau. Okey yang ni juga dekat kita kata punya ladang ada lepas dia petik apa semua orang daun mencuci mereka, mereka akan uh, bawa untuk proses pemotongan aloe kita punya aloe vera. So video ni saya takkan play lah eh uh, sebab kalau kita play saya rasa dia akan hang juga tau. Tapi tak apalah saya play lah. Okay you all tengok kejap eh video ni. Ini bukan ladang bola Ya Ah, uh, Yang ini Ini bukan ladang bola Tetapi inilah uh, Ladang aloe vera Yang terbesar saya di, di dunia Okay So uh, Semua aloe vera kita ni Handpick Okay Semua kita menggunakan uh, Kaedah Memetik Menggunakan tangan Kerana itu adalah Cara yang terbaik Untuk kita handle Aloe vera Tak boleh guna mesin Untuk petik Okay Jadi forever ni Dia menang-menang Memastikan Bahawa aloe vera yang, yang kita ambil tu Adalah yang berkualiti tinggi Jadi lepas Dia ambil Dia pasti dia akan time cuci kepada tanah-tanah ke kan so dia akan cuci kemudian dia akan masuk ke dalam dalam dia punya kilang yang dekat dekat ladang dia so dia akan kupas dia akan tolak ke dalam dan mereka akan kupas untuk keluarkan gel dia Kalau sebenarnya tengok mereka ada teknik tersendiri sebenarnya untuk kupas aloe vera tersebut sebab dan mereka menggunakan pisau pemotong yang khas juga untuk potong atau buang dia punya kulit tersebut dan mereka semua ni adalah pakar ya, eh. Pekerja mereka ni memang berpengalaman tinggi untuk handle aloe vera sendiri. Okey, kalau kalian tengok, okey nanti mereka akan, uh, mereka, akan uh, mereka akan hantar untuk ke bahagian lain pula nampak tak cari dia mereka potong tu okey yang uh, pelepah tu semua dia buat dia tidak tikis sampai habis tak lah. sebab kalau dia tikis sampai habis di antara gel dengan pelepas tu ada getah so getah tu yang bahaya dan uh, forever ini dia uh, dia akan memeriksa dia punya produk, dia akan buat kajian uh, orang kata every year dia akan buat kajian dia okey so gel tu dah di dah di vacuum kan dia akan hantar ke kilang forever Living yang lain pula untuk pemprosesan pula. Ah, yang ini untuk untuk proses bahan mentah saja. Okey. Nanti dia akan uh, pergi hantar ke kat kat kilang yang satu lagi untuk untuk uh, proses menjadikan dia menjadi produk. Okey. So kalau you tengok video ni, you rasa Forever Living ni bagi produk yang original atau tidak? Ha, so kita nampak yang Forever Living memberi produk yang original kepada kita. Okey. Alright. So kalau kita tengok kita dah jaga dari segi detox eh. Tadi kita dah jaga detox kan? Okey, apabila kita dah jaga detox, now kita nak kena jaga... Kita punya pengaliran darah. Okey. Pengaliran darah ni sangat penting. Sebab apa? Sebab apa saja nutrisi yang masuk dalam badan kita... Kita perlu alirkan kepada semua sistem badan kita. Jadi, dekat Forever... Kita ada satu produk yang kita panggil Artixi. Untuk melancarkan pengaliran darah. Okey. So, kalau you tengok dekat sini... Ini adalah gambar-gambar keratan rentas Kita punya saluran darah kita. Okey. Saluran darah kita, kalau kita potong ini gambar keratan keratan rentas. Okey, untuk orang yang normal, ini gambar dia punya keratan rentas di mana dia punya saluran darah ini clear. Jadi darah senang nak lalu. Tetapi, ha, adalah ya. Tetapi semakin lama kita hidup Nampak tak? Mulai terbentuk kolesterol-kolesterol ini di dalam saluran darah kita. Kolesterol datang daripada mana? Kolesterol tidak ada punca lain. Okay, macam toksin dia ada empat punca dia. Okay? Tapi kolesterol satu je punca dia. Iaitu daripada pemakanan. So, kalau kita tengok sama sekarang ni, kita punya pemakanan macam mana? Especially orang Asia berminyak, bergoreng, bersantan, betul tak? Jadi itu antara antara sumber-sumber yang meningkatkan kolesterol dalam badan kita. So semakin hari ya, eh, semakin hari kolesterol terbentuk, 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 terbentuk. So mudah saja untuk kita tahu bagaimana kita punya kolesterol. Kadang-kadang kita pergi kita kita pergi jumpa doktor, doktor kata, "Eh, you punya kolesterol okey, tak ada masalah." Tapi apa yang kita experience? Sebenarnya badan kita ni Tuhan dah cipta sangat bagus lah. Tuhan dah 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 cipta kita punya badan ni, dia boleh bagi petanda-petanda awal kepada badan kita. Contoh, kalau you senang rasa kebas-kebas pada hujung-hujung jari, you senang rasa kebas dekat kaki kan? Dan you uh, orang kata senang migraine, you senang uh, mengantuk, ini adalah antara uh, antara petanda-petanda yang badan you mem, mem, apa tu semakin tinggi kolesterol dia. Okay, ramai orang fikir orang gemuk je yang ada kolesterol tetapi ramai yang tak sedar orang kurus ramai juga yang uh, uh, yang uh, mengalami uh, apa tu kolesterol tinggi darah tinggi kerana apa kerana dia kurus dekat luar tetapi dia gemuk di dalam maksudnya dia ada fat thin outside right? kurus di luar uh, fat inside kita itu kita panggil TOFI T o F I Okey, maksudnya dekat luar dia nampak okey kurus eh. Jadi orang yang kurus-kurus ni dia selalu shock sendiri. Pasal apa? Sebab wah aku kurus, relaxlah aku makan je Langsung saja. Engkau tu gemuk. Engkau tu gemuk, engkau nak kena jaga makan. Tapi kita nampak betapa betapa ramainya orang kurus tapi kolesterol tinggi, kurus hal tapi darah tinggi dan kurus kena sakit jantung, kena strok. Ramai sangat. Because of dia punya darah, dia, dia punya darah dah mula tersekat, tak dapat mengalir dekat seluruh badan dia. Sebab apa? Kolesterol terbentuk sedikit demi sedikit dalam dia punya saluran darah. Jadi kenapa? Bila dia jumpa doktor, doktor kata tak ada apa-apa. Sebab apa? Ini benda saya nak bagitahu, doktor hanya boleh detect yang kita ni ada high cholesterol apabila 70% 70% daripada kita punya saluran darah itu tersumbat ha. bila 70% 70% saluran darah kita tersumbat dengan cholesterol, pada waktu itu, barulah Okey, doktor dapat detect yang kita punya badan ni, kita punya saudara darah ada kolesterol tinggi. Takkan you nak tunggu sampai you punya uh, you punya saudara darah tu dah hampir fully block macam ni baru you you nak do something. Pada waktu itu doktor akan bagi you ubat. Ha, pada waktu itu bagus pergi ubat. Dan ubat yang diberikan ni saya nak bagi tahu bukan untuk menghancurkan kolesterol. Tetapi ubat yang diberi ni hanya akan membesarkan saluran darah. Kolesterol masih ada dekat situ, tetapi dia punya saluran darah tu dibesarkan supaya ada ruang untuk darah itu melalui saluran darah tersebut. Jadi kita tak nak sampai jadi macam tu sebab dah 70% tau. So masa ni you punya life tu dah kata dah dah macam menakutkan. Sebab apa? You kena jaga-jaga makan, tak boleh tersalah makan. Masa tu nikmat hidup dah mula habis. Sebab apa? You tak boleh makan macam biasa. Kita orang Malaysia, tiba-tiba kau nak kena makan salad, tiba-tiba kau nak kena makan roti, kau yang tak boleh makan Hari-hari tu semua. Sebab kau dah 70% tau. Kalau dia fully block, mampus aku cakap. Eh? Kalau, orang, kalau saluran darah dekat jantung block, kau kena heart attack. Kalau saluran, jantung, saluran darah pergi dekat tangan, contohnya block, tangan tak boleh angkat. Orang boleh kena stroke sebelah tangan, stroke habis seluruh badan. Dan ramai ada orang dia boleh dia boleh orang kata ah kata saluran darah dekat ke otak dia pecah. Pasal apa? Pasal ni. Ni semua ni blah. So kita nak elakkan daripada ini berlaku. So sebab itu kena perhatikan petanda-petanda yang saya cakapkan tadi. Sakit kepala, senang mengantuk, kebas-kebas. Ini petanda-petanda yang saudara kita ni dah start macam ni dah. So before dia jadi 70% macam ni, better daripada awal ni kita kita kata kita halang kolesterol tu daripada terbentuk. Dan kolesterol ini tidak me, tidak mengenai usia dia sebab dia daripada pemakanan. Kalau anak kita kecil-kecil dah gemuk-gemuk dah kan. Eh, umur 10 tahun, 12 tahun, badan gemuk-gemuk You fikirlah seorang darah dia macam mana. Fikir benda tu. Okay? Tengok pemakanan dia macam mana. Sebab itu, arti kesini sini, budak-budak kecil pun dah boleh makan. Okay? So, uh, apa yang istimewa pasal kita punya minyak ikan. Okay? Dekat pasaran, ada banyak sangat minyak ikan. Okay? Memang orang kata, kenapa industri minyak ikan ni, Omega ni sangat famous? Sebab orang tahu mengenai ini. Ha, okay? Company-company tahu pasal benda ni. Dan dia tahu bahawa power yang semua orang akan help concern, akan cari sesuatu untuk minyak ikan. Tetapi kita nak bagi tahu dalam banyak-banyak minyak ikan tu which one is the best? Saya cakap forever is the best kenapa? Forever ni sewaktu forever merasmikan uh, kata uh, merasmikan pelancaran omega 3 kita iaitu Arctic Sea. Forever dia memanggil bapa omega 3 Dr. John Dilbert sendiri untuk merasmikan kita punya Arctic Sea tersebut pada tahun 2012 semasa di uh, Super Rally Forever Living Okay, Jadi Biasanya kalau company-company ni dia nak buat pelancaran produk, dia panggil siapa? Dia akan panggil dia punya founder untuk melancarkan potong ribbon merah, betul tak? Ataupun dia panggil selebriti, dia panggil artis, jadi for orang-orang uh, macam ni mereka tidak tidak kata tidak betul-betul concern. Okey, betul ke produk ni bagus? Betul dia tak ada buat kajian. Okey, tapi forever dia buat sesuatu yang cukup besar dengan memanggil bapa omega 3 sendiri untuk melancarkan produk tersebut. Cuba you bayangkan, bapa omega 3 ni, okey, bapa omega 3 ni you rasa masa dia nak melancarkan bersetuju untuk melancarkan uh, apa tu produk aloe vera uh, apa ni you rasa dia tak buat kajian ke dia fasakan buat kajian dan dia mendapat anugerah sebagai uh, Bapak Omega 3 bukan saja-saja -sah, tau. Tapi dia dapat sebab kerana dia adalah eh Dr. John Gibber ni adalah orang yang menjumpai Omega. Dia yang jumpa Omega. Sebab apa? Sebab Dr. John Gilbert ni dia tengok dia kata dia hairan kenapa orang Eskimo ni sangat sihat-sihat belaka. Orang Eskimo tak ada sakit jantung, tak ada kolesterol tinggi, tak ada strok tak ada darah tinggi kenapa segala penyakit berkaitan dengan saluran darah orang eskimo tak kena tak ada berbanding dengan negara-negara lain nak-nak negara Malaysia kan Malaysia ni antara top 10 eh negara yang uh, ramai orang kena sakit jantung kan Malaysia antara top 10 lah orang nak top 10 negara yang bagus tapi kita top 10 ha, top 10 penyakit apa paling banyak kan jadi Dr. John Kebot ni dia memberi, dia, dia buat kajian terhadap orang Eskimo. Jadi kita tahu yang kolesterol tu datang daripada pemakanan. Jadi Dr. Chong Gibot ni dia nak tengok apa orang Eskimo ni makan. Orang Eskimo dia makan ikan. Every day makan ikan. Dia ambil ikan daripada lautan artik. Jadi Dr. John Gilbert ni dia ambil ikan daripada lautan arti dia dia orang kata dia buat buat uji kaji pada ikan tersebut dan dia perhatikan dalam ikan tersebut dia menjumpai DHA dan juga EPA. Okey, dia ada dua benda ni. Jadi kedua-dua benda ni dia ada peratusan dia tersendiri dan kedua-dua ni dia punya orang kata dia punya uh, molekul dia sama. Okey, dua kaki satu karbon kan. Uh, dua karbon satu kaki. Okey, jadi kalau kita tengok dekat sini untuk menjadikan kita punya saluran darah kita sihat, kita perlu ada kedua-dua EPA dan DHA di dalam pengambilan pemakanan harian kita. Kita perlu ada kedua-dua ini. Okey. Jadi, okey, kalau kita tengok kenapa Forever Living punya omega tu nama dia Arctic C. Kenapa Arctic C? Sedangkan kita tengok omega brand lain semua dekat label tu tulis oh omega, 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 omega. Tapi Forever dia tak tulis omega. Dia specifically dia tulis Arctic C. Okey, sebab apa? Sebab Forever ni adalah satu-satunya company yang membuat minyak ikan dia menggunakan ikan yang ada di lautan artik. Okay, di lautan artik. You bayangkan. Jadi apabila Forever diambil ikan daripada lautan artik dan dia punya kajian dan Forever punya produk ni adalah sama macam uh, kajian daripada Dr. John Gilbert. Lalu Dr. John Gilbert ni bersetuju. Dia kata, okay, Forever punya produk ni, Omega oh dia, kandungan dia sama macam apa yang dia jumpai dahulu iaitu dia menjumpai DHA dan juga EPA dalam dalam peratusan yang tertentu di laut di apa tu di ikan yang orang Eskimo ambil. Okey, kita tak boleh nak pergi Eskimo nak ambil. Jadi Forever ni dia ambil ikan tersebut, dia jadikan dalam bentuk kapsul. Itulah yang kita amalkan setiap hari. So kita akan sihat macam orang-orang di Eskimo. Ambil setiap hari. Okay, dan yang bestnya Forever Living ni, dia ada buat tambahan. Iaitu dia menambah Olic Acid. Olic Acid ni adalah minyak zaitun. Jadi ibarat, function dia. DHA dengan EPA ni untuk pecahkan kita punya kolesterol. Tetapi apabila digabungkan dengan minyak zaitun, dia mempercepatkan lagi proses tu. Ibarat kata macam ada longkang penuh dengan sampah. So kalau you ambil DHA dengan EPA, dia ibaratkan you ambil cebo, you simbah dekat dalam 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 longkang tersebut. Tetapi apabila you tambah dengan minyak zaitun, umpama you ambil hose bomba tu you spray, dia cepat clear so, uh, apa tu longkang tersebut. Itu yang bestnya dekat Forever Living sebab so kita punya produk ni adalah yang sangat berkesan. Kalau you tengok kita punya demo Artix tu one of the powerful kita punya demo, okey. Tapi saya nak bagi tahu ada juga produk lain yang ada dia punya kandungan DHA dan EPA dia okey. Tetapi dia kalah dekat mana? Dia kalah dekat yang ni ha. Tak ada company pun yang boleh memberi dua minyak dalam satu kapsul. Forever Living satu-satu je company yang menyediakan dua minyak dalam satu kapsul, iaitu kita ada minyak ikan dan juga minyak zaitun. Tapi kalau dekat Middle East ni tiga minyak, iaitu dia campur dengan minyak calamari oil, minyak minyak sotong. okey. jadi tak ada company yang boleh buat macam tu kerana forever ke semua produk kita dipatenkan. Okay? So kalau kita dekat sini, tadi kita dah jaga kita pun detox betul? Kita dah jaga saluran darah. So healthy triangle yang nak menjadikan kita sihat seterusnya adalah kita kena bagi nutrisi. Ingat tak apa tadi yang immortal chicken tadi? Yang apa ayam yang tidak mati. Okay, kalau you dah detox, you kena bagi nutrisi kepada badan you. So kalau you tak dekat sini nutrisi, bahagian nutrisi apa yang forever ada? Kita ada Astrale bersama dengan B Pollen. Okay. dua produk ni untuk nutrisi yang seimbang. Okay, kita akan bermula dengan yang uh, berkaitan dengan B Pollen. Okay. Forever ni dia bukan sahaja uh, ada produk berasaskan lebah tetapi dia memiliki uh, apa tu kata penternakan lebah sendiri penternakan lebah uh, forever ni, uh, ditenak, uh, lebah -lebah di diteknak lebah-lebah dia diteknak di gurun Sonoran di mana tadahan hujan kat sana Terlalu kurang jadi kita punya uh, lebah kita diternak di kawasan gurun jadi lebah kita ni dia punya madu dia dihasilkan dengan dalam keadaan kurang dia punya dia punya kandungan air dia dan forever ni dia bukan sahaja punya madu saja tetapi dia mempunyai empat produk beras mengasaskan lebah iaitu madu, bee pollen, bee propolis dan juga royal jelly. Company ni lain kalau dia ada madu, madu je lah dia ada. Dia takkan boleh ada apa? Takkan boleh ada royal jelly, takkan boleh ada bee pollen. Tapi forever dia ada keempat-empat sekali kerana forever ni adalah penternak lebah terbesar di dunia. Okay. So kalau tengok uh, untuk apa tu tadi, okay sorry ya eh. Uh, pasal uh, susu ni, okay pasal susu ni kalau you tengok orang Jepun kan, eh orang Jepun ya eh, saya nak beritahu you all, orang Jepun ni uh, Maggi, ramen, apa lagi makanan-makanan yang uh, fast food kebanyakan berasal dari negara mana? Kebanyakan yang berasal daripada negara-negara Jepun. Tapi kita heran tak? Eh, Jepun ni dia punya negara banyak gila kan? Banyak gila dia punya makanan-makanan fast food. Kadang-kadang orang Jepun ni hidup dia laju. Kena cepat je. Everything is instant tau dekat, dekat Jepun ni. Makan sup, sup pun sup instant. Makan makan mie, mie instant. Semuanya instant. Tapi orang Jepun ni dia pandai. Dia dah tahu dia punya lifestyle macam tu. That's why dia minum aloe vera jar dengan banyak. Tetapi satu lagi yang kita nak beritahu orang ya, orang Jepun suka sangat minum susu iaitu mereka mengamalkan ultra light. Okey kalau you nanti saya akan tunjukkan you antara testimoni dekat Jepun dia mengamalkan minum ultra light ini tiga kali sehari. So orang Jepun punya perangai ini adalah apabila dia ada suplemen eh ya, dia ada suplemen orang Jepun ni dia akan makan suplemen dahulu. Dia akan masukkan suplemen dulu dalam badan dia. Pagi-pagi bangun aloe vera gel dulu. Lepas minum aloe vera gel, dia buat apa? Minum susu. Lepas tu dia akan habiskan dia makan uh, uh, apa tu bipolar, dia akan makan uh, propolis. So dia masukkan nutrisi dulu badan dia. Lepas dia dah masukkan nutrisi dalam badan dia, ada ruang sikit dekat dalam dia punya badan, eh ada ruang sikit dalam badan, dalam perut dia, baru dia tambah dengan makanan. Berbeza dengan orang Malaysia. Orang Malaysia perangai dia, oi makan dulu nasi lemak tiga bungkus dulu, ha? lepas tu teh ais tiga tiga gelas, lepas tu alamak dah tak boleh pula aku dah makan suplemen uh, sapi ma. Alamak dah tak boleh minum dah ala rasa so, perut dah penuh. But it's totally different with orang Jepun. Orang Jepun dia masukkan nutrisi daripada suplemen dulu dan only dia makan. Sebab itu portion yang dia makan tak besar. Kita ni berselera lain macam kan? Ha, lepas tu macam, macam orang kata macam orang bela lah. Eh? Bela makan-makan je kerja je kan? Okay, lepas tu kita tengok dekat sini. Eh, ha, okay, kita tengok dekat sini. Yang okay, apabila you dah, dah jaga you punya uh, apa tu detox. Okay, you dah jaga you punya saudara You dah jaga you punya nutrisi seimbang. Okay, nutrisi seimbang tu bee pollen tadi, dia adalah pembekal tenaga. Okay, bee pollen ni saya nak beritahu, dalam bee pollen tu ada 40, um, 46 nutrisi kat dalamnya. Okay, dia punya dia punya botol dia kecil. Okey tetapi dia punya biji pun kecil. Tetapi dia punya hasil dia sangat-sangat tinggi dan bipolar ni kalau you dah dapat 45 nutrition, okey, you dah tak perlu dah benda-benda yang lain dah sebenarnya. Dan untuk uh, ada semua dia nak makan ginseng, dia nak makan uh, apa tu sarang burung dan dapat hasil. Saya cakap yang tu semua harga dia semua sangat mahal. Tapi uh, bipolar kita ni harga dia kalau tak salah saya kalau sebotol kalau kat Malaysia dalam 60 something je kan. Tapi untuk 60 untuk 60 tu dengan khasiat dia yang banyak you bayangkanlah okey maknanya untuk dapatkan nutrisi ni hanya sebotol kecil ni pun dah cukup tapi ada orang, -orang kata oh tak apalah saya makan sayur saya makan buah-buah tapi tengok balik adakah dia pure bersih adakah contoh macam sayur sayur dah elok dah tapi engkau pergi goreng faham tak Sayur dah hidup tapi bawi goreng. Mana pergi hasiat? Tak ada. That's why kita kena ambil daripada nutrisi seimbang iaitu kita amalkan ni minum susu ni. You all perlu minum susu sebabkan you punya breakfast. Minum uh, apa ultralight. Lepas tu lunch minum ultralight. Dinner minum ultralight. Barulah you punya pemakanan akan kurang. Okey ha, Lepas tu you dah jalan You punya darah, You pergi dekat You punya perlindungan Sistem imunisasi kita Okey Iaitu kita kena makan B-Propolis So B-Propolis ni di, Dia adalah Kalau kita tengok ini ada lebah kan Okey Lebah ni Okey Lebah ni di, Dia ambil Dia bunga eh Dia ambil dia bunga Dan uh, dekat kaki dia ni Akan ada bahagian-bahagian Yang melekit tau Okey Bahagian-bahagian melekit ni Sebenarnya adalah Dia punya uh, Propolis dia Okey Ada kajian yang dibuat oleh saintis Dia hairan Kenapa uh, Lebah Dia menggunakan propolis untuk menyelaputi dia punya sarang. Kalau you tengok sarang lebah ni dia ada bentuk tertentu dia, okey. So, apabila saintis tu dia ambil sarang lebah tersebut, dia belah dia tengok dekat dalam dalam uh, sarang lebah tu tidak ada sebarang bakteria ataupun virus sebab apa sebab lebah dia menggunakan propolis untuk menyaluti uh, apa tu dia punya sarang. Jadi apa yang scientist tu buat dia ambil bangkai-bangkai tikus, bangkai apa tu, bangkai um, apa ni uh, lip, uh, cicak semua tu kan. Bila dia ambil bangkai tu dia masukkan dalam dalam uh, sarang lebah tu kemudian dia tutup. Dia tutup lepas few few days eh tak, tak, tak sampai apa dalam seminggu macam tu ataupun sebulan macam tu dia buka balik dia tengok Bangkai-bangkai tu masih dalam kedudukan yang baik, masih dalam kondisi yang baik. Okey, biasanya kalau bangkai-bangkai macam ni kita biar kat tepi, dia akan reput kan? Dia akan mula hancur, kan? sebab apa? Bakteria akan mula akan mula menyerang. Okay, so barang lama bangkai tu akan akan hilang. Tapi bangkai yang dekat dalam sarang, dalam sarang lebah tu masih lagi dalam keadaan yang sempurna bentuk dia. Kerana dalam sarang lebah tidak mengalami tidak mengandungi bakteria ataupun virus. Okey, sebenarnya propolis ni telah digunakan daripada zaman zaman uh, apa tu zaman apa tu beribu-ribu zaman dahulu. Daripada zaman uh, apa tu mami eh, mamunya. Okey, tahu kan mumia kan dekat Mesir tu? Okey, orang dekat Mesir, okey, apa bila dia ada awek, dia punya mami tu, eh, mami bukan mak eh, bukan mama, bukan mama, bukan mama, bukan ibu, bukan mak, mami. Ha, mami tu bahasa lain chat ni panggil eh, mumia, mumia. Ha, pula apa pula kau faham eh? Kan ada ya? dah yang yang bangkuk badan dia tu kan. So, orang zaman dulu dia nak awet mayat, okay, dia nak bagi awet mayat tu, apa dia buat sebelum dia kapankan dia balut dengan kain putih, dia akan salut seluruh bad badan mami tersebut, mayat tersebut dengan propolis. Jadi bila dia salut dengan propolis, mayat tersebut telah diawet. Okey telah diawet maknanya bakteria virus semua tak boleh nak menyerang dan merosakkan mayat tersebut. Kemudian lepas dia salut tu barulah dia dia uh, balut dengan kain putih. So ini yang kita bagi tahu yang kita uh, penyakit zaman sekarang eh saya nak bagi tahu penyakit zaman sekarang ni dia bukan serang semua orang eh penyakit zaman sekarang ni tak serang semua orang tau. Penyakit zaman sekarang dia hanya pilih orang yang imun sistem dia lemah. Okey? Ah ha, contoh dalam satu kawasan ni ada wabak datang, ada virus datang. Virus ni hanya pilih perumah yang lemah. Okey, perumah yang lemah maksudnya dia punya sistem pertahanan dia lemah. Tetapi kalau badan kita ni ada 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 pertahanan yang kuat iaitu ada bau propolis ni, bakteria kalau bau propolis ni di pun dia tak sanggup dah datang. Sebab so, kalau dia datang, dia mati. Okey sebab itu kita ni kita perlu menjadi perumah yang kuat yang boleh lawan bakteria tersebut. So you kena masukkan uh, propolis dalam you punya dalam you punya uh, diet setiap hari. Dulu saya tak makan propolis ni honestly ya. Yeah, saya tak tak fikir pasal propolis. Tetapi uh, bila saya dah tengok pasal head triangle ni saya dah faham. Aku dah detox badan aku sebab saya memang peminum pem aloe vera yang tega. Saya minum aloe vera je one day one bottle. Sebab apa? Saya ikut cara orang Jepun. Detox ni dia tegak, tidak akan uh, memudaratkan badan kita. Okay? Lagi banyak you detox, lagi bagus sebenarnya. Sebab so, tu orang Jepun dia minum one day one product. Eh, one day one product lah. One day one water. so, saya ikut cara mereka. Memang duit keluar lebih tetapi health is wealth. Okay? So, saya ikut cara mereka, saya detox. Lepas saya dah detox saya saya masuk ke nutrisi. Saya masuk ke nutrisi, saya uh, makan apa saya dah masukkan supplement dalam badan. Lepas tu saya kata macam tak cukup lah. Bila kita tengok, rupa-rupanya tak cukup disebabkan apa? Bahagian immune system. Ha, immune system ni kita kena lengkapkan. Ini baru lengkap kita punya heart triangle. Jadi, honestly saya beritahu, 3 tahun dan eh, 3 tahun saya amalkan produk Forever Living, Masya Allah, 3 tahun ni saya tak pernah kena demam, batuk, sesama. Saya tak pernah sakit apa-apa. Serius, saya tak pernah tahu. So, saya macam, eh peliknya. Lepas tu saya try dekat anak-anak. Eh, anak-anak saya semua makan propolis. Suami saya dulu kuat, senang sakit kan. Eh? Senang demam lah. Laki aku tu macam baby kan. Ah, dah lah, rambut pun tak ada kan. Ah, macam baby je dia aku tengok kan. So, macam anak-anak saya tu pun, eh. Nak-nak uh, ni, boleh katakan dah lah dekat sini kita orang dapat free uh, uh, untuk medical semua free tau. So aku ni macam wah every month pergi melawat so orang -orang nak benar guna uh, apa tu khidmat aku kata menggunakan keistimewaan yang kita dapat Iaitu dapat free treatment kan. Tapi lepas saya dah menggunakan produk Forever 20 3 tahun anak-anak saya memang makan ni anak-anak saya macam wah demam batuk semua, langsung tak ada dan yang mana asma pun dah tak ada because of saya dah melengkapkan healthy triangle ni So benda-benda ni kadang-kadang kita tak perasan tau. Kita rasa macam uh, ibarat macam pergi hospital tu macam dah oh dah biasa sangat. Every month kena pergi klinik, anak apa nak demam, batuk semua. every month uh, kena sedut gas, sebab apa dah biasa dah. Itu tak normal sebenarnya. Kita sebenarnya ni, sebenarnya elakkan daripada berjumpa dengan doktor. Bukan dia kita tak suka doktor tu. Tetapi itu menunjukkan kita punya badan ni tak kuat so kita kena ambil makanan tambahan untuk mengelakkan kita ni daripada sakit so ini adalah health triangle yang kita perlu yang kita perlu jaga okey tiga ni ha tiga bahagian ni you jaga detox Nampak tak? Ini semua ni sama macam kajian daripada Dr. Alexis tadi. Yang apa tu, cik, ayam yang tidak mati. Iaitu you jaga detox. You buang apa saja yang benda-benda lama dalam badan you, you keluarkan. Kemudian masukkan benda baru nutrition dekat dalam badan you. Dan protect you punya badan. Bila you protect, benda yang buruk-buruk dah masuk, dah tak boleh masuk dah. So, ini semua ni yang kita perlu jaga dalam badan kita. Bukan untuk kita je. Tapi semua orang. Dan kalau you tengok benda ni semua, siapa perlukan? Semua orang perlukan Kita bukan jual penapis air Kita bukan jual jamu untuk ketat Kita bukan jual lipstick untuk cantik Kita jual benda yang orang sangat perlukan Nak-nak zaman sekarang ni Dan kita menjual sesuatu yang memberi manfaat kepada orang Kalau kau jual lipstick eh, Kalau kau jual lipstick Orang tak pakai lipstick tak mati pun Betul tak? Kalau engkau pergi jual penapis air, orang tak pakai penapis air pun, orang miskin-miskin pakai air sungai pun, okey lagi. Tapi benda-benda macam ni, you tahu tak, you should be proud when you offering something that can help people. Okay? Anak orang tu selalu sakit, tapi bila you perkenalkan produk tu, Wah oh, dia sihat, nampak tak? Orang sakit dia sihat. So you kena bangga yang you berada dalam company yang macam ni, yang memperkenalkan produk yang sangat-sangat bagus dan berkualiti. Kita bukan jual produk sampah produk sampah kita kena elakkan. Sebab so, kalau you jual produk sampah, you pun dapat bahagian dia. Bahagian apa? Kau pun sampah sarap lah. Kau jual sampah, kau pun sampah sarap lah. Faham tak? So kalau kita nak jual apa-apa, kita nak dapat rezeki yang bekal, sell something that memberi manfaat kepada orang ramai. So kalau you nampak benda ni semua, inilah yang kita kena tolong orang. Ibarat kata macam kita berkhidmat kepada masyarakat contohlah Macam nurses kan, ah, masyaallah doktor semua kan Mereka memberi khidmat mereka So kita orang tahu pasal benda ni Company bagi you training Company, you bukan orang sebarangan tau Once you jadi FBO, you ada training Tengok hari ni, you datang ke, ke kita punya kelas hari ni Meaning that you ada ilmu tentang produk So benda-benda macam ni, you perlu cerita kepada orang ramai Dan kita ni, kalau kita nak guna produk Okay, memang betul. Dekat luar sana ada banyak produk sampah. Ada orang dia sampai anti produk. Sebab apa? Bukan salah dia orang. Sebab memang banyak produk-produk yang menipu di luar sana. Tapi kita tahu yang kita terpaksa ambil makanan tambahan. Jadi di dalam pasaran ada produk yang bagus, ada produk yang tak bagus. Jadi yang paling mudah untuk kita tengok produk ni bagus ataupun tidak, you tengok company tersebut dia ada buka brush di berapa buah negara. Macam Forever kita ada di 165 buah negara. Dan ini bukti yang paling saya suka. Sebab apa? Sebab apabila company tersebut dia nak buka branch di mana-mana negara, dia perlu menghantar produk tersebut kepada Kementerian Kesihatan negara tersebut untuk kerajaan ataupun kementerian kesihatan negara tersebut nak periksa sama ada produk itu selamat ataupun tidak untuk dijual kepada rakyat negara dia. Setiap negara ni dia protect rakyat dia masing-masing tau. Malaysia ada kementerian kesihatan Malaysia. Singapura ada kementerian kesihatan Singapura. Arab Saudi ada kementerian kesihatan Arab Saudi. Dan setiap negara ni dia punya peraturan dia berlainan. Okey, kalau you tengok Forever ni dia bukan dekat Malaysia saja. Tapi forever, dia punya produk, company dia boleh buka brush yang sah. Nak buka brush yang sah ni, bukan yang suka-suka. Company perlu hantar produk kepada Kementerian Kesihatan negara tersebut. Kalau okey, baru dibenarkan buka untuk jual kepada negara tersebut. Forever ni buat apa-apa, semua ikut peraturan. Okay? Sebab Forever nak punya gelama. Dan Forever ni pun dah 42 years, dah 20, 42 tahun. Kalau produk ni, produk sampah, eh, botol kuning ni produk sampah, Eh tak payah tunggu 40 tahun ya. Setahun pun masuklah buti utama, apa ah, produk sampah buang. Tapi pernah 40 tahun kita tengok produk ni. Ha? ada masalah dalam TV. Dekat Facebook, hey, ah, haters gonna hate. Okey. Okay, haters gonna hate. Diorang boleh buat poster kata ini toksi, ini produk sampah. Tapi itu bukan yang kata sal saluran yang betul untuk menyebabkan sesuatu. Okey sebab ah, apa tu khabar angin semua orang boleh buat kan Pesaing-pesaing daripada produk lain, semua boleh buat untuk menjatuhkan company Tetapi you tengok, kalau produk ni beracun, bagaimana Kementerian Kesihatan negara-negara lain tu membenarkan penjualan produk ni secara sah Tengok dekat Arab Saudi, saya dah dekat Arab Saudi dah 11 tahun dah Tapi saya tak pernah lagi tengok mana-mana company MN yang, boleh, yang boleh bertahan lama dekat Arab Saudi ni Sebab Arab Saudi ni, every every year, Kementerian dia akan datang brush Ha ni saya pernah tengok depan mata saya sendiri. Eh FDA Arab Saudi datang brush dekat Riyadh. Aku datang nak beli produk. Tiba-tiba FDA datang, polis datang. Aku dah kecut perut dah masa tu. Dah kecup dah takut dah. Rupa Rupanya uh, Mereka datang untuk mengambil produk yang ada dekat dekat kaunter tu. Dia ambil untuk dia kaji. Nak tengok balik semula sebab Biasanya apabila uh, company dia nak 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 kata nak hantar produk untuk diperiksa eh untuk di di dikaji biasanya mungkin orang hantar yang yang oh yang bagus punya tapi bila jual mereka ubah betul tak tapi forever is totally different and Arab Saudi is very very strict produk yang ada dekat kaunter tu itu yang dia ambil bawa pergi Mama, check ah ha, itu saya nampak dalam mata saya sendiri so masa tu saya macam Ya Allah, bagusnya. Masa tu kan saya rasa macam bangga sangat dengan Forever ni tau. Saya dah tak perlu lah apa orang cakap. Kalau produk tak bagus, dah sasah ke masuk TV. Kalau produk tak, tak bagus, dah sasah akan akan uh, company akan kena tutup. Okay, so kalau tengok sini, ya. ha, uh, ini adalah, adalah te testimoni antarabangsa yang menggunakan Forever Libby. Okay, kalau tengok ini adalah pelakon Hong Kong ya. Uh, ini adalah pelakon Hong Kong. Uh, dia ni sebelum dia menggunakan aloe Alamera, nampak tak? Kedut-kedut. Ha, uh, nampak tak? Kedut-kedut leher, kedut-kedut kan? Tapi apabila dia minum aloe vera, nampak tak? Kekal muda Nampak makin muda. Sebab tu kalau you tengok orang yang minum aloe vera ni Tak payah pergi jauh lah. You tengok leader you sendiri And you tengok orang keliling you sendiri. Okay pasal saya Dulu sebelum saya buat Forever, aku ni pun bertahan juga kan Orang panggil Kak Yus, Kak Yus, Kak Yus. Dan aku pun Panggil dari sini Kak Yus sebab aku menyempah Sebab aku tahu dia muda daripada aku. Tapi dia panggil aku akak Pasal apa? Sebab memang aku dapat tua pun tapi apabila you minum aloe vera, you apa tu you you jaga you punya sel, trust me, you akan nampak lebih muda, okey. Lepas tu tengok pula program cleanin kita. Program cleanin kita ni antara program yang terbaik untuk detox the best detox. Dan program cleanin ni dia bukan kat Malaysia aje. Kebanyakan program detox yang ada kat Malaysia tu kebanyakan hmm main dekat Malaysia je lah. Tapi kita punya mind international. Dan ini ada dekat, dekat dalam majalah dekat UK, okey. Kick start a new life with Clean Nine. Sebab tu saya selalu promote Clean Nine. Saya tak saya bila saya tanya orang apa you punya concern? Apa you punya concern? Dia cakap untuk energy. Dia cakap untuk untuk, untuk detox. Saya tak ada benda lain. Clean Nine. Clean Nine bukan dia nak untuk kurus. Ramai orang duk fikir Clean Nine kurus. Tak you ni boleh Clean Nine tak? Aku cakap Clean Nine bukan set kurus. Clean nine adalah set pembuangan toksin secara besar-besaran selama sembilan hari. So, Orang yang gemuk, kenapa dia pakai program K9 sebagai kickstart dia? Sebab dia punya toksin tu berada pada sel lemak. Jadi apabila dia buang toksin, sel tak langsung, dia punya sel lemak pun akan hilang. So, dia dia boleh kurus kerana sel lemak dia tidak terbentuk yang baru. Tidak ada sel lemak yang baru terbentuk. Dan toksin yang banyak dalam badan akan menyebabkan dia ada food craving. Dia craving. Okay, craving maksudnya dia ketagihan untuk makan. Makan banyak tak kenyang-kenyang. Tu -kenyang. so, satu. Dia ada ketagihan kepada makanan-makanan yang manis. So cleaner ini, okey apabila dia buang toksin, ketagihan kehadapan makanan akan hilang. Sel lemak baru takkan takkan terbentuk. Kalau orang kurus pula, ada orang eh takutlah nak minum lebera. Kalau saya minum lebera, saya indahlah kurus. Kalau saya minum lebera kan kurus kering aku daripada tengah tengah korak sekarang kan. Tapi orang yang kurus dia punya sel lemak dia bukan dekat dekat dia punya dia punya uh, dekat dia punya uh, bawah lapisan uh, badan okey tetapi dia punya toksin ada dekat dia punya organ-organ dia pernah tak kan you tengok orang kurus tapi high cholesterol orang kurus kencing manis orang kurus itu orang kurus ini banyak sangat kan? Sebab apa? Sebab toksin dia berada pada organ-organ dia So klinai ni bukan untuk kurus, tolong faham Klinai bukan untuk kurus, tetapi klinai ni adalah untuk pembuangan toksin Orang kemuk ada kaitan dengan toksin Orang yang sakit ada kaitan dengan toksin Orang yang kulit tak cantik, kulit yang, yang tak flawless, kulit yang berjerawat Belakang badan pun banyak jerawat, muka jerawat, leher semua jerawat Neng, Kulit kepala dia pun ada jerawat, toksin semua tu So everyone can do this klinai uh, Faham? Okey. Kemudian kita tengok ha ni ha. Kenal tak ni? ni siapa ni? Ha, siapa kenal ni? Ini adalah Victoria Beckham. Okey, isteri kepada apa eh? David Beckham. Ha, isteri kepada David Beckham. Dia ni juga adalah dia mengamalkan okey, trinai. Kalau you nampak kat sini, dia makan uh, gasinya bipolar lepas tu protein shake. Nampak tak? Body dia, body dia macam mana? Body dia anak dah berapa? Tiga orang ke empat orang kan? Oh, yang cantik hello kita kalau anak dah 3 orang, 4 orang out of shape. Tapi apa yang dia buat? Dia antara pengguna produk Forever Living. Dan awak tengok ramai artis dan selebriti menggunakan produk Forever Living. Dan kalau awak tengok dekat sini, dekat dekat shot kau dekat UK juga, dia tunjuk dekat dekat dia punya surat khabar ni dia tunjuk diet nombor 1. okay? program nombor 1 untuk diet you tengok eh, nombor 1 sampai nombor 10. Siapa nombor 1? Siapa nombor 1 saya tanya? Nombor satu adalah clean nine diet. Clean nine siapa punya? Clean nine forever living ni punya. Adakah kita diet mana kita diet? Tunjuk-tunjuk mana kita diet? Ada ke jumpa? Tak ada. Okey, kalau orang kata, okey, antara nombor satu dengan sepuluh, eh tak apalah Kak Yu, saya nak buat akin diet lah. Aku nak tanya, antara nombor satu dengan nombor empat, mana bagus? Buatlah yang paling bagus. Of course, orang macam saya sendiri kan? Antara clean nine dengan akin diet, mana saya nak buat? Of course, saya akan pilih yang paling bagus sebab saya nak result faham tak okay? so ini adalah bukti-bukti yang yang menunjukkan betapa bagusnya kita punya produk Clinie ni world class kita punya produk ni dan tengok ha huh, nampak tak orang yang cantik macam ni dia buat apa dia buat detox everyday dan menggunakan aloe vera je aloe vera can help with Dr. victoria's skin problem nampak tak skin problem Bukan untuk orang kurus saja tau. So macam Kak Yu sendiri. Aku dulu kulit aku penuh dengan jerawat. Walaupun aku tempek dengan bedak, dengan foundation, berinci-inci. Kalau orang tiup muka aku, berdebu, berjerebu habis Saudi ni. Tapi tetap akan nampak ah, jerawat sana macam ni. Tapi because of saya di kulit saya makin okey. Itu yang kita nak. Dan tengok sini. Ini adalah antara selebriti. Dia nama dia Amy Wilton. Willerton. Okay. Dia pun menggunakan yang sama. Iaitu program Clean Nine. Alright. So dan ini pula eh, adik-beradik ni. Uh, apa tu apa namanya nampak tak uh, aloe vera gel since taking to improve her skin and overall health Okay, so you nampak tak? Ini produk ni bukan sahaja orang biasa guna tapi selebriti ramai yang guna. Okay, so kalau you tengok kat sini pula, ah, uh, ni siapa pula ni? Uh, ni siapa ni? Ha, huh, okay, ini kalau you nak tahu, ini adalah adik kepada Datuk Desmond Kong. Uh, ini adik Datuk Desmond Kong tau. Ah, uh? Okay, so Datuk Desmond Kong, dia pun ada testimoni dia sendiri tau. Okay, ada kepada Datuk Desmond kau kita tengok ini dia dulu eh ha ni dulu dia. dia punya berat dia pada bulan 6 bulan 4 2004 berat dia 114 kilo. dan dia punya bf ni maksudnya body fat body fat tau body fat dia 55% maksudnya dalam badan dia separuh tu lemak nampak tak separuh tu lemak so apabila Datuk, Datuk Desmond join forever living eh ha dia suruh haji dia pun pakai akhirnya jadi macam mana? Testimoni bukan Kak Yus seorang. Ramai orang kata, oh, Kak Yus no, kau tengok Datuk Dasmond punya testimoni. Tada! Nampak tak? Ini adik Datuk Desmond kau. Dulu dia nampak macam kakak Datuk Desmond. Tapi sekarang, oh uh, macam adik. Tapi benda yang saya paling excited bukan gambar tau. Saya bukan excited pasal gambar. Saya excited dekat BF dia. Dia punya body fat. 28% daripada 55% dalam badan dia penuh dengan lemak, akhirnya tinggal 28%. You bayangkan apabila badan you penuh dengan lemak, everything tersumbat. Eh, macam ni punya badan, darah tinggi, sakit jantung, eh, dengan kolesterol tinggi confirm punya aku cakap memang akan ada ya. Eh, ni perumah yang sangat bagus untuk untuk benda-benda penyakit duduk ni. Okey. Stroke anytime boleh kena, saya cakap. Tapi apabila badan you dah macam ni, okey, ramai juga orang kurus tapi kurus, ingat tak saya kata apa tadi? Thin outside, fat inside. This is what we call fat inside. Kalau you punya body fat macam ni, dah cantik dah. Faham tak? Kita bukan nak nampak kurus saja. Kita nak tengok sekali body fat tu. Dan ini yang saya buat. Saya pun buat benda yang sama dekat hospital untuk saya check saya punya kolesterol, check saya punya body fat. Itu yang lebih utama. Kita nak kurus bukan sebab nak cantik. Eh, nak cantik tu tak payahlah aku kata aku ni pun orang kata dah kahwin, dah ada anak kan. Kecantikan tu dah jatuh nombor dua. Tapi kesihatan jatuh nombor satu. Sebab apa? Kalau badan aku macam gemuk macam tu, aku ada potensi nak mati cepat. Memang mau tu di tangan Tuhan, eh, mau di tangan Tuhan. Tapi kita kena berusaha, berusaha dan ikhtiar sebaik mungkin untuk mengekalkan dan berterima kasih kepada Tuhan, bersyukur kepada Tuhan. Engkau dah bagi aku satu badan yang baik. Tapi aku yang menzalimi diri aku dengan makan makan benda yang mengarut kan, sumbat, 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 sumbat. Nafsu makan tu macam apa je? Kita yang zalimi diri kita sendiri. Okey? So kita ni, tanda kita bersyukur kepada Tuhan kerana Tuhan yang mencintai kita sebagai manusia adalah dengan menjaga kesihatan kita. So benda macam ni yang kita perlu buat. Okay, ni Desmond, Datuk Desmond. Ha, ni siapa pula ni? Nampak tak? Siapalah pula ni kau tengok aku punya perut tu. Ha? Kau tengok je lah aku punya lengan tu. Ha. Ini, ha? hoi, hoi, ya hoi. Kan, ha? Macam daging ayam besar tu kan. Ha, ini saya dulu. Okay? Lepas tu nampak tak perut ni? Ha? Aku ni masa ni Daniel dah 2 tahun tau masa tu. Eh Daniel dah sudah 2 tahun dan Daniel masih lagi breastfeed. Nah, ramai orang kata, "Kak Yus, kalau saya buat kainal ni bahaya tak nanti susu saya drop ke tidak?" Aku patutnya eh masa buat kainal ni eh patutnya nak stop breastfeed si Daniel tau. Tapi pergi beli buat kainal, susu makin banyak pula. Stress pula aku tak boleh nak berhenti pula sebab apa? Sebab program Clean 9 ni dia bukan untuk kat kita punya kita punya kandungan air tau. Tapi kita ada ultralight, banyakkan susu, kita banyak minum aloe vera je. Mengkata makan banyak susu kita sebab kita punya kandungan kandungan air dalam kita makin banyak. Okey, so jangan risau. Kebanyakan program dari luar sana dia akan menyebabkan you punya uh, pengandalan susu akan makin kurang. Okey, tapi forever is totally different. Tengok ah macam ni. You banyakkan berapa banyak perbezaan nampak makin muda, nampak makin sihat. Yang ni, aku masa ni kolesterol tinggi, darah tinggi. Eh, saya ni bakal memiliki orang kata dah orang kata penyakit keturunan memang dah ada dalam dalam dalam, dalam diri saya dan saya pun tak pandai jaga kesihatan. Lama-lama ah -lama ni boleh mati cepat dia macam ni. Orang oh, saja cakap boleh mati cepat. Sebab apa? Sebab darah tinggi, kolesterol tinggi, benda tu semua. Tapi bila you minum aloe vera, tengok testimoni macam ni. So kita dekat forever ni, you kena sihat. You kena sihat. Bila you sihat, nampak tak? You rasa orang akan bertanya tak? Kalau orang nampak perubahan you macam ni. Eh, you, you makan apa you? Tak, aku makan benda kuning ni ha. Nampak tak? Kita adalah duta produk sendiri. Kita berjalan sendiri. Tapi kalau you dah memang kurus, eh, you dah memang kurus, you boleh buat dari segi lain. Contoh, macam kita punya MC dulu. Eh, dia dah kurus aku cakap eh. Tetapi ni yang kulit dia ni, ah, si Fahy ni kan kunyit dia, aku macam aku jerawat hitam hitam. Dia jerawat merah-merah. Timbul macam gunung berapi yang lah, sifat ini dulu tau. Lepas tu nampak letih, nampak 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 kata letter kan. Tapi sekarang kita tengok dia macam mana, macam, macam mana. Makin cantik. Bila dia makin cantik, orang nampak dia makin energetik, orang nampak dia makin macam ciri semacam dia. Orang tanya ke tidak? Orang tanya. Tak semestinya, you kena buat forever ni, Oh, dengan kurus saja. Tapi kalau engkau engkau kurus, eh, kalau engkau dah kurus, kau buat forever tak boleh laku ke? No. There's always something yang you boleh improve dalam you punya badan, okey? So nampak tak? Ah, ini testimoni daripada Kiko Kobuna. Kiko Kobuna dia pernah datang Malaysia dan saya pernah jumpa dengan dia masa Malaysia Rally 2018 tak salah. Saya rasa team kita pun ramai jumpa dia, eh? Uh, tim kita pernah jumpa dia. Adik saya Sofia pun pernah jumpa. Okey, yang ni Datuk Desmond dengan Dating Grace. <laughs> 2007 2007. Yang ini Kiko Kobuna. Okey, selepas hampir 11 tahun berjumpa kembali. Tengok, Kiko Kobuna makin muda. Nampak tak? Okey. Dan Orang kata kalau muka saja muda orang cakap oh mungkin cucuk botak ke apa ke tapi kalau you tengok Nampak tak? Latin grass yang kita guna, dia compare dari segi skin complexion dekat bahagian tangan. Kulit dia tegang. Kulit dia cantik. Energi dia makin kuat. Kita biasanya orang tua kalau kat Malaysia umur dah 60 tahun macam-macam penyakit. 60 tahun eh orang kata orang kata tak tak, tak bertenaga. Tapi dia she can travel all around the world. Dia boleh buat talk sana sini berjam-jam dia boleh train orang. Dan uh, apa tu dia punya dia punya kesihatan pun memang memang orang kata tip top. Dan orang Jepun, Jepun ni kenapa forever living? Uh, kan kalau kita tengok globally kan top one country apa? Jepun. Eh, top one country is Jepun. Pasal apa? Ke semua leader-leader dekat Jepun ni, kalau you tengok tua-tua belaka. Tua-tua belaka. Pasal apa? Sebab mereka mengamalkan produk daripada mereka tua, daripada mereka muda, kemudian mereka nampak bagus, orang so keep on pakai, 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 pakai. Bila mereka sihat, orang sentiasa bertanya. So dekat Jepun ni, dia berkembang bukan sebab mereka pandai buat MLM. Jepun tak pandai buat MLM, aku cakap. Jepun memang kata Jepun MLM memang tak logik. Oh, orang Malaysia ramai. Orang Malaysia jago MLM. Tapi pasal apa tak kaya-kaya pun? Pasal platform salah. Orang Jepun dia tak pandai buat MLM. Tetapi dia guna produk yang bagus. Kawan-kawan tengok habis semua ha, menggunakan produk. Tak ke mereka jadi kaya? Semua sekali kaya-kaya belaka tau. Kalau tengok Ibn Skin Complexion. Cantik, baik. Kau tengok kulit dia lawa. Nampak tak? Dan kalau dia tengok ini pula ibu dia. Eh? Ibu kepada keku-keku nak umur 93 tahun. You tengok, dia punya energy, badan straight, tak ada bongkok-bongkok. Pasal apa? Dia pun pengamal aloe vera jam, one day, one bottle. Okay, lepas tu tengok pula. Ha, nampak tak ni? Yang ni semua ni datang jumpa dan ini antara leader-leader dekat, dekat Jepun eh. Mereka ni semua tak pandai buat MLM. Tapi mereka suka produk. Mereka suka produk dan mereka pakai produk hari-hari. Mereka nampak makin cantik, makin sihat. Orang ni dari situ, dia orang punya bisnes berkembang. Sebab tu saya kata kalau you nak buat bisnes forever, you perlu menjadi pengguna yang tega. Walaupun you tak pandai MLM. Eh? Dekat forever, tak perlu orang pandai. Tapi dekat company lah eh? you kena pandai cakap, you kena pandai goreng, you kena pandai bakar. Sebab apa? You got nothing else to show. But in Forever, we got so many things to show. Rambut makin cantik, kulit makin cantik, badan makin slim Nampak tak? Kan? So this is something yang kita nak tunjuk pada orang kat Forever. Tak perlu jadi orang yang pandai. Yang tak ada bakat pun, come to Forever. Guna produk tu saja. Itu senjata kita dekat Forever. Kalau you tengok ni, eh, orang ni kalau nak tahu dia punya usia, tengok kat sini. Ha. Ni, 60 tahun. Nampak tak? Ini pun 60 tahun. Tapi nampak tak umur mereka seperti 60 tahun. Dan dan ini ini gambar ni adalah saya rasa uh, 2018 kan. Ah ha, gambar ni adalah 2 tahun yang lepas. So umur mereka ni semua tambah 2 lah. So ini 62 tahun, 62 tahun tapi masa gambar ni mereka 60 tahun. Ini 66 tahun. Yang ni 60 tahun. Look at them. Yang ni 58 tahun. Nampak muda ke tidak? Nampak sihat ke tidak? Yang ini ah 58 tahun, 47 tahun. Ni 50 tahun Nampak tak? So ini yang menunjukkan apabila once you punya dalaman sihat, luaran you pun akan terselah. And that's how your business growing. Okay, very very easy. Okay, nampak ni? Ini penjualan nombor satu produk Forever Living dekat Jepun. Ha, nampak tak? Ha, daripada kembang semangkuk jadi ha, macam ni. That's why my business growing because of I being the great testimony. Okay? Uh, lepas tu yang ni pula antara sahabat-sahabat saya kat Arab Saudi dan mereka ni semua kebanyakan yang golongan profesional yang memilih produk Forever Young. Ni saya, ah, ni aku ha. Ni kat Nasriah kan, ah, ni lecturer, yang ni professor, yang, ah, uh, yang ni lecturer, ah, yang, ni, yang ni aku tak ingat dah. Okay? So ha, ni ha, suami saya. Dia bercerita dekat orang Arab, suami saya buat demo aloe We need to talk. Senjata tak forever buka mulut buka mulut bercerita dapat tak kita semua guna guna apa tu teknik yang sama iaitu menggunakan uh, teknik demo forever itu you kena buat lepas tu kena pandai buat demo ha, lepas tu ini pula saya dengan leader-leader lain daripada negara-negara lain ada Filipin ada Arab ada South Africa macam-macam negara ada okey yani saya dengan salah seorang dengan uh, uh, vice president of communication for everliving Mr Nick uh, Nick Woodshaw Okay, lepas tu yang ni pula, ni kisah saya dekat Forever Apabila, bukan saya dekat Forever Sebenarnya ini adalah daripada Universiti dekat Arab Saudi okay, Universiti dekat Arab Saudi ni Ini adalah daripada College of Business Administration Prince Sultan University Arab Saudi Saya dipanggil untuk bercerita tentang Nampak tak? Marketing on social media You bayangkan eh, saya buat MLM Tapi saya dipanggil untuk menjadi pensyarah jemputan Untuk Uh, untuk College of Administration, Business Administration, mereka panggil certification uh, is presented to Miss Yusida Osman in recognition for uh, any effort and right? effort and contribution in presenting a lecture on marketing on social media and personal experience with forever living business. Kau bayangkan pada 2019 nampak tak ini cop rasmi dia. Ini bukan benda tipu-tipu. Ya? Saya ada gambar, saya ada video yang saya buat sharing tentang uh, network marketing. You bayangkan, saya buat sharing dekat ni lah, College Of business Di Arab Saudi Nampak tak? So kita ni Bukan bisnes yang menipu orang Kalau MLM ni Forever ni menipu Gila kau nak masuk universiti Nak bercerita Bukan universiti dalam Malaysia tau Ini universiti luar negara Just imagine that Tujuan saya akan tunjuk Benda ni Ini adalah Marketing value Untuk you all Untuk you yakin Dengan apa yang you buat sekarang adalah benda yang betul Untuk you bertahan Dan you you kata Oh aku buat sekarang ni Ini masa depan aku Aku buat sekarang ni Ini, ini uh, macam ni cerita dia Ini kalau Contohlah aku cakap You jual jamu-jamu, you jual perfume-perfume, you jual lipstick-lipstick. Rasa macam mana masa depan tu? Jual produk kehendak, apa masa depan? You buang masa, you buang tenaga, you buang duit. Tapi kita kat forever, kita bila kita nak berjuang, Pastikan apa yang kita perjuangkan itu tidak sia-sia. Dan perjuangan di forever tidak sia-sia. Okay? Tak perlu orang pandai pun. Okay, ini adalah surat jemputan daripada daripada Princeton University. Invitation to speak. Saya dapat invitation tau. Aku ni siapa eh? Kan aku ni orang biasa je. Suri rumah yang pernah gemuk tu je. Tapi my life have been changed because of forever living. So invitation to speak at the marketing on the internet course about social media marketing. Masa ni saya cerita pasal apa? Saya cerita pasal tiga konsep dengan lama masa diskaun. Bayangkan. Ha. Bayangkan aku punya student kat depan tu, student kat depan tu semua budak-budak Arab. Ha, tapi all English, English speaking lah. So I would like to uh, I would like to invite you to give talk to my class, eh. Lecturer sendiri yang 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 propose kepada dia punya dia punya uh, apa tu dia punya uh, vice dean untuk saya datang untuk bagi top untuk student dia. Ah ha, ini kata kelas kelas atau kata uh, set, uh, apa ni orang kata kalau dekat universiti dia akan ada satu session yang dipanggil speaker daripada luar, lecturer daripada luar. Eh ini dia panggil Yuslida Binti Osman. Kau bayangkan you should be proud of this. This is one of your marketing material yang saya yang, yang saya bukan leader cak ayam dan company kita bukan company cak ayam. Okay, you should be proud of this. Okay, so ah uh, inilah gambar saya waktu di di apa tu di uh, dalam kelas dalam kelas saya, saya tak boleh menggambar tak boleh menggambar student dia. Pasal apa? Student dia semua free hair. Walaupun budak Arab, okay, budak Arab, apabila bila mereka masuk dalam kelas, mereka semua free hair Sebab universiti dia semua perempuan tak ada lelaki. Mereka kebun, ke kantin, ke semua perempuan. Jadi mereka semua free hair Dan saya pun disuruh buka tudung. Ah, uh, dia kata, eh, no need, to, no need to wear your scarf, take out, remove. Semua lecturer semua tak tudung. Ha, itu dekat Arab Saudi. Okay, so orang bebas. Bila nak balik, ha, baru pakai tudung semua. Aku pula kalau aku buka tudung, rambut aku macam apa lah. So macam itu. Bila saya masuk dalam dunia-dunia dunia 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 orang uh, Arab, Arab, Arab ni macam ni. Kalau you pergi rumah orang Arab, you pakai tudung, you pakai abaya, itu orang kata tak menghormati tuan rumah. You have to take up your, your, your tudung. Tapi kita Melayu nak bergambar, nak berselfie kan. Ha, dan kalau kita pergi event-event mereka event ni, macam anak saya, dia punya dia punya event uh, convention eh convention atau con, convocation. Ah uh, convocation uh, anak saya anak saya lelaki tapi sekolah dia semua untuk uh, yang masa dia masa tadika perempuan semua cikgu perempuan, mak perempuan dia masuk, bapak tak boleh masuk. Eh bayangkan, kau nampak anak kau naik pentas, kau tepuk tangan, bapak tak ada. Faham tak? Dan semua handphone kita kena letak dekat ada security jaga, handphone kena letak. Sebab apa? no picture no picture kau ingat itu arab saudi so ini gambar saya dekat dekat nilah dekat arab ni ah ya. okey kalau tengok dekat sini ha okey kita tunjuk apa bila kita punya bisnes kita punya produk bagus okey kita punya produk bagus barulah kita akan dapat bisnes yang bagus. Selain kali kita tahu ini, ini adalah event Global Rally daripada Forever Living di mana Forever Living memberi bonus kepada bonus tahunan kepada uh, Forever Business Owner yang berjaya dan layak membantu lebih ramai orang. Jadi kalau kita kat sini, Forever menjalankan bisnes, uh, menjalankan event Global Rally ini setiap tahun. Dan kalau you lihat, ini adalah top 10 uh, pemegang uh, terbesar di dunia. Dan kalau kita kat sini, di sini Dia, kita nak, yang paling saya ketaruh sekali adalah apa bila saya nampak nama orang Arab ada kat sini. MLM biasa ni Arab tak buat tak. Tapi tengok ni nama Asha Juma. Mereka mendapat 349,000 USD. Kalau you darab dengan empat hampir 1 point, 1 point uh, dalam berapa, uh, dalam almost 1 point 3 million macam tu. Dan yang saya excited juga adalah apa bila saya nampak nama orang Malaysia sendiri yang itu nama dia adalah uh, Juraidah Ahmad. Okay, Juraidah Ahmad ni dia dulu dia adalah video yang hebat, tetapi dulu dia dah ada dengan company yang tidak hebat So dia tidak ke mana, tapi dalam Forever dia orang biasa-biasa Tapi duduk di company yang hebat, pilih semua biasa so, Yang bestnya, ini adalah tadi Desmond Ka Dia apply kepada Desmond, kepada G. Apply dengan dawah income dekat-dekat. Kalau -dekat. ada yang lain, yang akan hanya apply. Bagi it's already totally different. Right? So you dapat ni daripada orang South Africa, daripada Kiki Nelson. Saya dah jumpa Kiki Nelson juga dekat Dubai. Dia orang Denmark pun dekat Dubai. Yang ni pula orang India. Negara India, negara miskin. Tapi bagaimana okay, uh, MLM ni pun jalankan di negara India ni sendiri. Okay? Ini adalah Nelson nah Hindi, Ibu Tunggal. Dan ini adalah Jen, Lish, uh, okay, top 2 dunia. Suami dia umur 80 tahun. It's not too late to start your forever living distance, okay? Dan top one dekat nak dekat dunia adalah pilihan. Kita tak nampak dia adalah Rocky. Dia uh, orang Jerman dan dia mendapat bonus tahunan sebanyak 1 million USD. Misalnya dia nak dapat 4, 4 million forever living bagi kepada dia. Dan forever living berbelanja sebanyak untuk event ini forever living berbelanja sebanyak 26 million USD untuk bagi bonus sahaja kepada Azimo Azimo yang berjaya you rasa company mana yang boleh bagi bonus sebanyak macam ni? Ini bukan bonus bulan-bulan, kumpul-kumpul, oh bagi cek kosong. No, it's totally different. Forever ni yang bonus sahur tu extra. Sebab apa? Forever ada di 165 buah negara dan keuntungan daripada 165 buah negara tu forever berkongsi dengan kita. Walaupun you duduk dekat Malaysia, you tak ada downline dekat Jepun. Tapi keuntungan di Jepun forever share juga dengan you. Ini yang kita nak. Ini masa depan kita nampak dekat company kita. So ini adalah forever. Forever ada di 165 buah negara dan gambar ni gambar apa? Gambar ini adalah antara HQ HQ yang ada di forever yang yang HQ HQ forever di negara-negara yang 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 forever adalah dan forever ni kita punya pemilik dia adalah Rex Moon. Rex Moon ni dia kaya bukan disebabkan bisnes forever. Before forever dia dah buat bisnes lain dah dan dia lebih kepada bisnes hartanah. Jadi for, uh, kita punya kita punya founder ni kita punya founder yang Dr. Dr. Rex Morgan ni dia adalah orang yang memikirkan tentang tentang kata tentang uh, memang very business minded ah uh. okay jadi Forever adalah company yang uh, debt free, bebas hutang, yang tidak ada hutang. Sebab itu, bila ada krisis ekonomi ke, ada berlaku kegawatan ke, Forever tidak terlibat. Dan Forever ni ke semua HQ HQ dan ke semua branch-branch kecil-kecil -bran tu semua diberi secara cash. Dan HQ ni paling penting kalau ada dekat overseas, okey, Forever ni company uh, apa tu kita punya kita punya founder ni, dia kebanyakan dia ambil bangunan-bangunan yang antik-antik Okey, contoh macam dekat Turki. Dekat Turki tu diambil istana lama untuk dijadikan sebagai HQ. Kalau you tak boleh pergi Turki, you pergi Singapura. You tengok HQ dekat Singapura macam mana. HQ Singapura eh memang macam you kalau masuk ke HQ Singapura tu macam you berada di dinasti Ming. Satu bangunan yang sangat cantik yang Rex Moore ni beli dan dia beli tu kata atas tujuan untuk untuk kata properties lah. Okey. So kita tengok eh forever ni kalau kita tengok kita punya kita punya sales kita meningkat dari tahun demi tahun daripada tahun 1978 hingga 2015 ini adalah kita punya uh, forever living sejak forever living punya sejarah penjualan kita punya produk okey so kalau kita tengok kenapa kita punya sales semakin meningkat kerana apa kerana forever memiliki produk yang berkualiti. Jadi walaupun apa juga keadaan, kalau kita tengok daripada tahun 1967, okay, dunia mengalami hampir empat kali kekuatan ekonomi antaranya pada tahun 1967 di mana kebanyakan company tutup, kebanyakan kilang tutup. Kebanyakan orang hilang kerja. Tetapi forever, dia buka lagi lebih banyak branch. Dia punya produk makin ramai orang beli. Because of the power of kita punya produk. So inilah masa depan yang kita nak lihat. Kalau tengah masa krisis, eh, contoh macam sekarang ni, sekarang so, tengah COVID-19, you rasa orang nak beli lipstick ke? Tengah COVID-19, you rasa orang nak beli ke susu tu, susu ini? Orang mencari something, something yang yang untuk immune system. Dan kita punya produk ni adalah produk yang yang daily use punya produk. Okay? So, How will I know? Ah, ha, ni bahasa Inggeris pula. Eh? Ya? How will I know which business opportunity will be right for me? Bagaimana kita nak tahu yang business opportunity adalah yang terbaik untuk kita? Kalau kita tengok, ah, ha, yang ini yang paling penting sekali adalah ah, ha, kenapa aku punya company ni hilang? Ah, ha, pergi mana company aku ni? Ha Mercedes aku bocor ni ha. Okay. So kita tengok. Senang je. Yang ni saya takkan, saya takkan cerita secara lebih detail. Sebab kalau nak lebih detail, dia ada kelas dia. So saya sekarang ni hanya akan bercerita secara basic saja. Kalau kita kalau kita nak buat apa-apa bisnes, kita masih melepasi tiga penapis ini. Yang pertama kita kena tengok dekat bahagian sini sepatutnya ada tulis perkataan company, syarikat. Dan kita kena tengok dia punya produk. Kemudian kita kena tengok dia punya marketing plan. Kalau ketiga-tiga ni bagus, barulah kita bersetuju yang bisnes tersebut adalah yang baik. Sebab apabila orang datang dekat kita, dia ajak kita buat bisnes, semua orang akan cakap, oh bisnes kita paling bagus, oh bisnes ni paling bagus. Walaupun bisnes dia tu orang kata dah dah uh, nazak dah, dah nyawa nyawa ikan, tapi dia tetap akan kata, oh saya punya bisnes bagus sebab dia nak you join dia. Bila you join dia, baru dia dapat duit, faham? Tapi you, you kena kena kata kena betul betul fikir, oh sama ada bisnes aku ni betul betul okey ke tidak. Okey, so yang pertama kena syarikat. Kalau syarikat dia uh, bawah pada 25 tahun, Jangan join. Sebab syarikat bawah daripada 25 tahun bukan syarikat yang kukuh. Tapi forever kita punya syarikat telah ditubuhkan pada tahun 1978 dan lebih 40, dah 42 tahun. Dan forever ni juga ada di 165 buah negara. Macam saya bagi tahu tadi, kalau kita nak jual produk, pastikan produk tersebut company dia ada di banyak negara supaya market kita ni lebih besar. Dan yang lebih penting lagi, kita punya bisnes ni, kita buat industri MLM tau. Banyak kan company MLM ni, dia tidak menepati syariah. Nak-nak kita orang Islam. Nak ke you buat bisnes MLM tengok-tengok oh you punya uh, you punya pendapatan ni ada unsur-unsur syubhah. You nak ke ada unsur-unsur yang meragukan? Nak ke rezeki duit dah jadi kita punya dah daging? Nak ke keturunan kita makan-makan semua-semua yang yang syubhah? Tak nak kan? Jadi, macam forever, okey, dia bukan sahaja perlu hantar, dia punya marketing, dia punya produk ke, ke, ke Kementerian Kesihatan negara tersebut. Tetapi dia perlu juga hantar marketing plan company kita ke uh, kementerian perdagangan negara tersebut kalau kementerian perdagangan negara tersebut especially Arab Saudi ni dia mengamalkan sistem syariah law kalau dalam sistem syariah law syariah law dia actually dia mengharamkan MLM sebab kebanyakan MLM adalah sistem piramid tapi you tengok bukti sendiri hari-hari nampak -hari kan kita dekat Arab Saudi ni update eh uh, nurses dekat Jeddah pergi brunch nurses dekat Riyadh pergi brunch So forever ni dia punya marketing plan menepati syariah. Company MLM yang lain, mana company MLM yang lain yang, yang famous macam company tu, company ni. Ada tak kat Arab Saudi? Tak ada. Kalau dia ada distributor pun, distributor dia menjalankan bisnes bukan secara sah. Dia ambil produk daripada Malaysia, dia letak dalam luggage, dia bawa ke Arab Saudi sebab dia duduk Arab, ah, dia jual produk dia. Lepas tu dia kata oh kita pun ada di Arab Saudi. Nah, itu aku cakap, itu hmm, tak bijak namanya. Okay? menjalankan bisnes yang sah ialah company itu buka branch. Kalau kalau lah dekat Arab Saudi ni, mana-mana company, eh gini gila tak nak buka kat Arab Saudi sebab orang Arab ni duit banyak. Market besar kat Arab. Tapi kenapa tak nak jual penapis air kat Arab Saudi? Oi, air kat Arab Saudi teruk tau. Eh kenapa tak nak jual penapis air? Pasal apa? Marketing plan dia tidak sesuai untuk dekat Arab. Arab Saudi tak lepaskan sebab ada sistem point dan ada sistem piramid. Okay? Dan forever ni dah lebih 10 juta pengedar. Kalau bisnes ni tak bagus, tak mungkin lah 10 juta pengedar ni bodoh sangat nak buat bisnes forever. Dan forever, mereka ribuan jutawan setiap tahun. Kalau syarikat bagus, tengok dia punya produk. Produk forever adalah produk yang orang pakai hari-hari. Jadi apabila orang pakai hari-hari, bermakna kita punya repeat sale akan tinggi. Dan forever ni kita banyak hidup dengan repeat sale. Kalau MAM yang lain, contoh you jual company yang mengguna, yang menjual produk keras seperti penapis air, seperti make up, seperti baju, seperti emas, kan, seperti korset, benda mana macam tu susah nak dapat repeat sales. Dan you terpaksa mencari orang baru setiap bulan. Kalau you nak dapat income yang bagus, pada contoh you jual penapis air. Bulan ni penapis air you dapat jual 100. So bulan depan kalau you nak dapat income yang besar macam bulan lepas, you perlu cari orang 100 orang yang baru untuk membeli penapis air you. Okay? So kalau you tak berjaya mencari, mencari 100 orang yang baru untuk beli penapis air you, income you yang tinggi akan berdebum jatuh. Tapi dekat forever, kalau bulan ni you dapat jual aloe vera kepada 10 orang bulan depan 10 orang tu confirm akan jadi you punya customer lagi sebab apa sebab dia pakai dah habis dia suka nak beli lagi dan bila you bertambah lagi pada bulan depan you tambah lagi 10 orang yang baru you dah ada 20 orang customer itu yang berlaku. Sedikit demi sedikit you punya you punya you punya group akan besar, customer you akan besar. Dan lama-lama you orang kata you punya apa ke bisnes tu mudah. You dah tak lah, tak apa, dah kelang kabut pergi recruit orang-orang sebab apa? Customer lama you terus membeli produk. So yang penting ya, you menyampaikan ilmu produk yang baik kepada mereka. Dan forever ni, kita bukan hanya ada aloe vera tetapi kita ada head to toe produk daripada rambut ke kaki, dalaman dan luaran. Satu customer kadang-kadang boleh beli sampai 20 produk you. Bayangkan satu customer. Ha, dan forever ni kita monopoli pasaran dunia dan apabila kita dengan company yang monopoli pasaran dunia kita terselamat daripada persaingan harga dan contoh kalau jual madu madu dekat forever madu asli dan kita adalah penternak terbesar di dunia madu kita sangat murah bawah daripada 100 untuk setengah kilo tapi company lain dia punya madu setengah kilo dah 200 setengah pasal apa mahal sebab dia tidak mempunyai bahan mentah so dia terpaksa jual mahal so kalau macam tu kalau contoh you buka booth Orang dekat sini buat jual madu setengah kilo harga $300. You pula jual madu, madu asli. Dua-dua grade sama. Tapi you punya harga berapa puluh satus? You rasa orang akan beli dengan siapa? Orang akan beli dengan you sebab you murah dan you punya berkali tinggi. Sebab apa you murah? Sebab company yang you berada adalah company yang menopoli pasaran dunia. Nampak tak? Dan customer pada forever ni ada TM. Tak banyak company eh ada TM tau. Trademark ni. Sebab nak nak dapatkan trademark ni perlukan pelaburan yang sangat-sangat besar. So company-company biasa susah nak dapat trademark. So trademark ni penting sebab apa? Kalau produk you tidak trademark, anytime orang boleh tiru you punya produk. Produk yang lebih kurang sama. Nama lebih kurang, function lebih kurang, isi lebih kurang, kandungan lebih kurang. So, orang lain anytime boleh tiru you, you punya produk. So, kalau you jual produk yang tidak ada trademark, you punya pasangan sangat banyak. Tapi forever kita punya aloe vera, kita punya artis tak ada siapa pun boleh tiru sebab semua ada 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 trademark. Dan kalau company bagus, produk bagus, tengok marketing plan. Ini yang penting. Marketing plan Forever Living sangat simple, very straightforward. Kalau orang beli barang, straight away harga dikira keuntungan dikira daripada harga runcit tak ada kira daripada point complicated hanky panky tak ada very straightforward orang beli barang berapa harga runcit itulah you punya untung dan uh, business forever ni mudah untuk kita bermula sebab orang tak ada duit pun boleh buat forever contoh eh orang tu dia tak ada satu sen pun tak ada okey kita boleh bagi kita punya duit Kita bagi dia Okay kau ambil sebotol lebera ni Kau pergi jual sebotol lebera ni Dia percaya jual sebotol lebera je ya? So dia bagi duit RM90 ke kita Okay? Kita daftarkan nama dia dan terus dia dapat jadi ahli biasa. Dan terus dia boleh buat meniaga runcit. Meniaga runcit dapat keuntungan 15%. Mudah tak? Tak perlu buat loan, tak perlu cari penjamin, tak perlu buat stock So kita dekat Forever is very very simple. Jangan buat bisnes menggunakan modal lebih daripada RM2,000. Jangan buat bisnes yang kena buat loan. Jangan buat bisnes yang kena buat stock Itu semua risiko. Okay? Kemudian Apabila bisnes kita simple, kita ramai orang boleh buat bisnes dengan kita. Ramai orang boleh duplikasi kita punya bisnes. So kita punya tim senang membesar sebab semua orang boleh buat. Uh, tidak ada kata, oh bisnes ni untuk orang kaya je, bisnes ni untuk orang yang perempuan saja. Tak, kita punya bisnes is for everyone dan mudah untuk semua orang buat. Dan forever ni apabila you nak buat forever, dia tidak Fikir, you punya latar belakang, you punya education level Pandai cakap English ke tak pandai ke Ramai kita tengok buat forever ni Makcik-makcik ramai buat forever Pasal apa? Sebab senang guna produk Cerita tu je Takde pun kau kena jadi orang hebat, takde dan business forever, dia profitable sebab kita punya keuntungan direct pada harga runcit, tak melibatkan sistem point. Dan forever ni dia fun sebab apa? Selain daripada kita dapat kita dapat kesihatan yang baik, dah seronok dah. Yang kedua, kita dapat free vacation, dah seronok dah. Tapi yang seronok lagi, kita tidak memikir, tak perlu fikir kos uh, bulanan yang kita perlu tanggung. Loan ke apa-apa, tak perlu. Okay? Dan kita tidak perlu mengeluarkan modal setiap bulan. Jual barang, habis stok, dapat. Okay, bila kita jual barang banyak, kita punya income banyak. Tapi bila income tu banyak, kau punya stok dekat rumah kosong dah. So apa kau buat? Kau pakai balik kau punya duit tu pergi beli stok. Itu kerja apa tu aku cakap? Itu bodoh namanya. Ah, ha, Itu bodoh namanya. Cash flow tak bagus. Cash flow tak betul. Pasal apa? Engkau dekat rumah stok berlambak. Lepas tu kau pergi jual. Okay, lepas tu dapat duit banyak. Lepas tu barang tak ada dapat rumah. Kau nak jual apa? Kau pakai balik duit engkau pergi beli stok. So bila nak simpan duit? Dekat forever tak payah simpang-simpang stok Okey kau nak buat pun ambil lah dalam aloe vera kotak, eh shampoo 2-3 botol. Tengok rumah saya apa je ada. Pertahulah tak? Okey lepas tu okey persoalan, mengapa memulakan uh, mengapa tidak memerlukan bisnes dengan peniagaan tradisional seperti kedai runcit, restoran dan lain-lain. Okey, terdapat perbezaan di antara traditional business dengan MLM business traditional business macam buka kedai buka butik buka restoran buka itu buka ini ini semua melibatkan investment yang sangat-sangat tinggi sebab apa sebab you perlu keluarkan modal you nak buka restoran contoh you kena cari kedai untuk you sewa mungkin you kena buat renovation lepas tu you kena beli dia punya kerusi dia punya bahagian dapur peralatan dapur you kena beli meja you kena kena pasang security semua tu itu semua investment you perlukan Keuangan yang sangat besar sehingga ke perlu buat loan kemudian traditional business ni juga dia 100% risiko risiko yang tinggi pasal apa kalau kedai terbakar siapa tanggung kau kalau kedai tak laku siapa tanggung kau duit tu you punya you punya uh, you punya orang kata kewangan tu you punya modal tu belum tentu you dapat balik modal dalam tempoh setahun itu balik modal je belum kira untung kadang-kadang lepas 2 3 tahun baru dapat untung so ini itu kalau kalau you dapat bertahan 2 3 tahun so ini semua ni kita tak nak dan apabila you nak buat traditional business you perlu ada pengalaman Contoh, nak buka bisnes makanan. Kena pandai masak, kena tahu barang-barang ni beli kat mana, kena tahu resepi mana yang bagus. Semua perlukan pengalaman yang tinggi. Nak buka butik, kena tahu kain mana bagus. Oh, baju ni kena guna kain apa, yang ni kena guna apa. Tapi yang benda, -benda mana cerita semua orang boleh buat. So sesetengah orang saja boleh buat. Kalau you memulakan bisnes tradisional tanpa pengalaman, ha, ah, ini yang jadi cepat bankrupt, kedai tutup. Okey. Kemudian bisnes tradisional ini perlukan lokasi. Kalau you nak dapatkan lokasi yang ramai orang dia punya kos akan tinggi. Kalau you nak kos sewa yang mudah yang murah, you carilah dekat penjuru-penjuru kampung, penjuru-penjuru bandar yang tak ada orang datang. So, you punya place selection ni you perlukan banyak uang. tapi MLM business berbeza. MLM business sepatutnya eh sepatutnya kita nak cakap ini adalah MLM business yang bagus bukan MLM business yang menipu. Okey, you dengar ni yeah? MLM business yang bagus sepatutnya no investment. No, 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 no. Maksudnya kau tak payah keluarkan duit. Sepatutnya. Tapi kita tengok berapa ramai M&M, berapa ramai orang buat M&M Buat stok berlambak-lambak eh? Buat loan berpuluh-puluh ribu Nampuluh ribu, dua puluh ribu Itu semua investment Ada yang kena buka stokis Itu semua investment Dan sepatutnya M&M ni zero risk Tapi kalau kau dah buat stokis dekat rumah kalau barang tak laku, siapa kena tanggung? Kau kena tanggung. Kalau barang expired, siapa kena tanggung? Kau yang kena tanggung. Kalau rumah kau terbakar, siapa yang kena tanggung? Kau kena tanggung. Okay. Kalau loan tu tak dapat bayar, siapa yang kena bayar? Kau kena bayar. So sepatutnya MLM tak boleh ada risiko. Dan MLM sepatutnya tidak memerlukan orang yang berpengalaman tinggi, tapi ada setengah MLM ni dia cari orang pandai-pandai, cari orang yang beka, orang yang ada populariti, pasape dia perlukan. Tapi sebenarnya MLM yang sepatutnya orang biasa-biasa pun boleh buat dan boleh berjaya. Dan yang sepatutnya MLM yang bagus dia tidak perlu ada place selection lokasi tak menjadi masalah. Tapi kembangkan MLM ni. Dia orang ni lokasi tu masalah. Pasal apa? Oh hanya boleh buat kat Malaysia. Kat Arab tak boleh buat sebab apa tak ada cawangan. Ha nampak tak beza? So dekat forever. Forever is the real MLM business kerana forever tak ada investment. Ada aku minta kau maklut? Tak ada. Ada aku suruh kau buat stock? Tak ada. Ada aku minta, oh you kena pandai, you kena ada degree in business. Tak ada. Makcik jual kopi pun aku offer buat forever living. Dan kita boleh forever 165 buah negara. So ini yang kita nampak. This is the genuine MLM business. Faham tak? Clear tak you all semua? Okay? So ini yang you all kena tahu. Supaya you tahu aku berada dalam direction yang tepat. Okay? Faham ya anak-anak mak semua? So yang ni you all semua dah biasa tengok kan? EBSI maksudnya cara orang mencari duit. Ada yang bekerja, ada yang berniaga. Yang bekerja, dia punya income akan kecil. You takkan kaya kalau you bekerja. Minta maaf. You pernah ke tengok orang yang pakai Lamborghini tu orang yang makan gaji? Tak pernah. Eh? Orang yang pakai Lamborghini, yang pakai Ferrari tu mostly berniaga punya. Okay? So, Orang yang yang bekerja makan gaji, you punya income sangat-sangat rendah sebenarnya. You rajin macam mana pun you takkan kaya daripada you punya bos eh. You rajin macam mana buat awak banyak pun you takkan kaya punya. Sebab okey, sebab ada limit gaji. Kalau orang tu bijak sikit dia berniaga. Ha, berniaga ni yang buat apa tu? Yang buat tradisional uh, traditional business lah. Kalau contoh yang profesional doktor daripada kerja dengan hospital dia buka klinik sendiri. Contohnya uh, dentist eh ya, doktor gigi dia kerja dengan dengan kementerian, lepas tu dia buka klinik sendiri. Atau pun you buka restoran ke you, buka kedai ke, buka peruncit ke apa ke. Yang ni kita panggil you menjadi bos sendiri. Tetapi untuk bahagian pekerja dan juga uh, bos uh, apa tu uh, self employee ni, uh, you bekerja sendiri, you perlu bagi masa you baru you dapat duit. Kalau contoh you buka kedai makan tapi you tak nak buka selama setahun. You rasa you akan ada duit ke? Takkan. Sebab apa? Sebab you tak buka kedai. Kalau you bekerja, kerja nurse. Eh? You setahun tak nak kerja. You rasa bos you akan bagi duit ke? Hospital akan bagi duit ke? Tak akan. You kena datang baru you dapat duit. Kalau you buat, buka bisnes, you kena buat baru oh, dapat duit. Tapi yang bagus ni, yang ni, business owner, bahagian ni. Dekat sini dua ni adalah active income. Yang sebelah ni adalah passive income. Okay? So, kalau you nak dapat bebas masa, bebas kewangan, you kena jadi dekat bahagian sebelah ni, iaitu business owner dan juga investor. Okay? Business owner ni, kita ada sistem kita sendiri. Sistem yang dibuat oleh company untuk kita buat. Okay? Dan, Apabila you buat business owner ni, dia bukan agent, bukan distributor tau. Okay? Sebab itu MLM yang lain, dia panggil diri mereka adalah agent dan distributor. Itu saya tak suka sebenarnya kalau you all, eh, you all semua ni, kalau you panggil diri you distributor, kalau you panggil diri you agent, nampak tak standard tu rendah tau. Kita bukan agent, kita bukan distributor. Kita adalah business owner. Perkataan BO ni, company lain tak boleh guna. Eh, company C dot dot W, H dot dot W, Life, O, Lee. Mereka tak boleh guna perkataan owner sebab mereka bukan owner. Kalau owner ni senang je. Bonus tahun, uh, bonus tahunan bagi dekat owner. Company lain ada ke bagi bonus tahunan dekat you all? Eh, agent-agent semua tak ada dan bonus diberi pada harga runcit walaupun orang beri dengan harga diskaun tapi you owner dapat daripada harga runcit itu baru owner dan ia adalah kata legal tau kalau company tersebut tu sebut dia tak dia tak men, dia, dia tidak kata dia tidak uh, tidak apa tu mungkin Uh, tidak uh, Ada Aku uh, kata Tidak Dia bukan company yang, yang Yang business owner Tapi dia guna perkataan tu Itu satu kesalahan yang besar So Bila kita business owner Kita ada sekumpulan orang Yang bekerja bersama-sama dengan kita Kita leverage Kita mengganakan Multiply kita punya masa Dan multiply Keuangan kita Daripada situ You akan dapat Dapat kebebasan masa Dan, dan juga kebebasan keuangan Dan yang ini pula Investor Investor ni Nak jadi investor You kena ada duit Kalau tak ada duit pun Invest apa benda So Untuk jadi investor, you kena ada duit banyak. Jadi duit banyak dapatkan daripada business owner dulu. Macam Datuk Desmond. Datuk Desmond dia business owner yang sangat berjaya. Dan sekarang ni Datuk Desmond juga adalah investor yang sangat-sangat berjaya. Datuk Desmond ada dua engine. Satu engine MLM, satu engine investor. Sebab tu dia kaya gila. Faham tak? Kaya gila. So ini yang kita nak. Kita nak jadi business owner yang berjaya dan bila ada duit jadi investor yang berjaya. Memang kaya gila, okey. So tiga konsep yang membezakan forever living daripada MAM lain. MLM MAM semua kata oh MAM semua sama. Tapi kat forever kita berbeza kerana forever kita ada tiga konsep yang membezakan kita daripada MAM lain. Forever kita tidak ada orang tengah. Orang tengah ni bermaksud company tersebut tidak mempunyai kilang ataupun ladang sendiri. Dia pilih dia punya dia beli produk dia daripada kilang daripada negara lain. Dia beli daripada kilang lain kemudian dia bawa kepada dia punya kilang, dia rebrand, kemudian dia suruh agent ataupun distributor, kita ni semua, dia, dia hire kita, dia panggil, okay, sama nak jadi agent? Okay, bila you dah jadi agent, dia akan bagi you keuntungan 35%. Tapi 35% ni, dia akan bahagikan dengan agent-agent -agen yang lain. So, biasanya you akan dapat 20% sahaja keuntungan. Jadi, you rasa dengan keuntungan sebanyak 20, 35%, 20% tu, you boleh kaya ke? you takkan boleh kaya sebab keuntungan kecil tapi dekat forever kita tak ada orang tengah semua produk daripada kilang direct sampai ke kita. Sebab tu kita dikenali sebagai forever business owner. Keuntungan kepada orang tengah dan juga keuntungan agent tu semua forever business owner ni dapat dia count semua. So keuntungan kita sebanyak 70%. So ibarat kata you buat sale 1 juta income you 700 ribu. Sebab tu dekat forever buat kerja sikit tapi dapat dapat untung besar. Dan untuk dapat keuntungan 70% ni you tidak perlu mengeluarkan Alhamdulillah, you tidak perlu mengeluarkan income yang besar. You tak perlu, you tak perlu mengeluarkan modal yang besar. Biasanya contohlah, macam contoh eh, Ali Shuki, dia nak, dia dapatkan uh, apa tu syarikat dia yang besar tu, apa dia, berapa dia dia keluarkan? Dia pernah share, dia kata dia keluarkan hampir 2 juta untuk bina syarikat dia sekarang. Kita dekat Forever, berapa dia keluarkan? Macam Fai, dia keluarkan rm ringgit je. Ha, dia keluarkan rm ringgit je. Kalau dia bertahan ni, budak ni boleh jadi jutawan. Okay? So, dekat forever tak ada orang tengah. So, you punya keuntungan sangat tinggi. Kemudian konsep forever, kita tidak ada. Tidak ada orang panggil uh, sistem point. MLM semua ada sistem point. Okay? Ada PV, UV, GV. Tak kisah. Mana-mana MLM confirm ada PV, UV, GV. Tapi dekat forever, kita tidak ada sistem PV, UV, GV. Dan sistem PV, UV, GV itu diharamkan di Arab Saudi kerana mengandungi sistem berunsur penipuan daripada syarikat kepada ejen. Contoh dia macam mana? Okey, contoh kan. Contoh, uh, you berniaga, okey. You berniaga dengan company yang pakai sistem point Jika you menjual produk berharga 2000, company kata you akan dapat uh, bonus 20%. Dan company yang menggunakan sistem BVU VJB ni dia mengira Dia kira kita punya bonus bukan berdasarkan kepada berdasarkan kita punya titik peluh tetapi dia berdasarkan kepada sistem point. Sistem point ni okey biasanya akan lebih rendah daripada harga jual. Kenapa dia bagi bonus daripada harga daripada sistem point? Sebab mereka company yang kaya bukan ada duit pun. Sebab itu dia tidak boleh memberi kita bonus daripada harga runcit. Dia bagi kita bonus daripada point sebab point tu lebih murah. Jadi bila you buat bonus, okay, bila you you buat sales dua ribu, company yang pakai point dia kata you akan dapat 20% keuntungan. So, jika ada point bonus yang dibayar adalah RM40. Tapi company forever tidak tidak menggunakan sistem point. Apa sahaja kita buat semua dibayar daripada hasil titik perlu kita iaitu kita jual barang RM2,000, 20 daripada 2000 so usaha yang sama you try nak jual barang harga 2000 usaha yang sama you buat tapi dengan company forever dibayar lebih 400 so mana yang lebih untung join company yang ada point ke join company yang tak ada point ha so ini kita kena bijak sikit kita buat bisnes nak cari duit ke nak cari point kita nak cari duit. So kita nak kena cari company yang bayar lebih mahal. Forever tak ada point. Okay? So forever everything dengan harga jual. Dan konsep ketika forever lebih mudah iaitu kita ada royalty bonus 6%, 3%, 2%. Kita ada 11% royalty bonus dan forever tidak perlu buat dua kaki, empat kaki tak perlu buat. Forever is everything direct daripada harga runcit. Eh, daripada uh, satu kaki dibayar habis. Tak perlu buat kaki-kaki kaki-kaki di semua. Okay? Dan forever living ni Okay, kalau you tengok kita punya leader kita Dato Dai Serengkong tu dia bukan orang biasa-biasa tapi dia adalah orang yang membuat tesis dan dia membuat kajian mengenai 50 company MAM syarikat syarikat jualan langsung di Malaysia. Biasanya kalau orang nak kata oh saya nak buat saya nak buat kedai uh, nak buat kajian dululah. Ah uh, saya nak buat saya nak join business tapi saya nak buat kajian you buang masa saja sebab apa sebab forever ni kita dah hadir dah kita punya leader dah buat kajian dah ada setengah orang dia kata oh tak apalah uh, you saya nak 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 compare dulu mana company yang untung uh, company forever ke company tu ke company ni a b c d mana untung You buang masa je saya cakap. Sebab you tak perlu buat kajian dah. Sebab dah ada orang buat kajian. Iaitu nama dia uh, Desmond Kong. Ini ah, nama Cina Dato' Desmond. Nama Mak Saleh dia uh, Desmond Kong. Okay, kau jangan pelik pula. Ni mana mana? Ah, ini mana Cina mana? Ha, datuk Dato' Desmond ya. So dia ni uh, buat uh, apa tu uh, tesis mengenai pelaksanaan sistem pemasaran berangkaian yang diamalkan oleh syarikat Jualan Langsung. Dia kaji 50 company M&M yang ada dekat Malaysia. Ah, bayangkan 50 company MLM dan dia join 50 tu semua sekali. Dia join kemudian dia buat kajian, dia keluarkan buku kajian dia dan daripada 50 tu dia dia dalam uh, apa tu result dia forever is the best. Dan bila dia nampak forever is the best, dia bukan buat kajian semata-mata dan dia join forever dan dia buat business forever sampai sekarang. Ini kajian yang benar. Yang ni orang kalau pernah tak you nak buat nak ajak kawan buat bisnes dia kata ah tak apalah saya saya kaji dululah dia kaji dengan apa aku tanya? Ah kaji dekat Google gitu je kan. Ini kajian tesis dekat UTM library ah suruh dia baca. Cari dekat UTM library ni memang ada okey. Okey lepas tu, ah, ni saya sekali tunjuk ni aku sekali tunjuk ni. Oi riak tak kaburnya. Ah ha, ni kan. Ah ha, ni aku lah ni. Oh baju bunga-bunga kot putih kan. Oh. Ha uh, sama zaman-zaman pakai spec lagi. Oi, oh, kopi ada duit. Si aku boleh contact lain dah pandai dah. Okey. Ha uh, nampak tak? Ha uh, ini saya dekat Princeton University, okey. Uh, lepas tu ni saya juga okey testimoni. Ha nampak tak marketing aku. Saya pakai university pergi je. So, forever living kita ada yang kita, yang kita cakap tadi, chairman bonus manager, global pool keuntungan dunia dikongsikan dengan bersama dengan forever business owner daripada pelbagai negara dan mereka ni semua ni bukan orang yang pandai buat MLM, tak pandai. Kalau nak compare dengan orang Malaysia, orang Malaysia lagi raja MLM. Tapi masalah orang Malaysia, you salah pilih platform. Bagus macam mana pun, tapi kalau you salah pilih platform, tak guna. Orang-orang yang tak pandai berniaga macam ni, orang negara orang putih, negara luar memang tak banyak MNN ya. Malaysia kaya dengan MNN. Negara luar tak ada. Sebab tu kalau dekat negara luar, saya buat sharing tentang point system PV, UVG, orang apa ni, apa benda tu. Kan, orang tak, tak pernah terdedah. So mereka ni hanya uh, nampak forever, dia join forever, ha huh, terus berjaya. Orang Malaysia sibuk, daripada company A sampai Z, semua dia dah try Tapi bila nak buat Forever, oh tak boleh dah seri Ha, sebab apa? Sebab you salah pilih, okay Dan ini player wins, wins game, okay, dekat Forever is not one man show Dia adalah berkumpulan Semua kena berjaya, macam ni Dato' Desmond Ini adalah semua rangkaian dia Dia buat rangkaian dia kaya-kaya belaka Dan rangkaian dia ni, semua nak kaya So macam saya, saya dah kaya Rangkaian saya nak kaya ke tidak? Kalau you nak kaya, kita sama-sama boleh kaya. Sekarang ni saya tak happy sebab saya seorang je kaya. Agaklah pula aku. Aku kau cakap pasal berdiri aku imo. Pasal apa? Sebab saya kat Forever kita punya impian nak, you all semua ni bukan sahaja sihat tetapi you all semua kaya dan you bebas masa kewangan. Bila you jadi CBN, saya cakap saya belum CBN pun saya dah senang dah. So saya nak you all semua ni income macam saya. Barulah saya boleh berada di tengah-tengah macam ni dan kayakan semua rangkaian saya. Oh itulah impian saya. Sekarang ni saya kat tengah-tengah ni -tengah seseorang je. Itu bukan bukan forever tau. Forever dia kena membantu rangkaian semua sekali untuk berjaya. Itu yang saya nak buat dan inilah yang saya sedang cuba buat pada kalian semua. Dan ini kalau tengok ah ha, Datuk Desmond ni yang kita kata tadi dia buat kajian dan dia bukan sekadar buat kajian, dia juga adalah pemain MAM forever sendiri. Kita tengok income dia berapa. Ini income dia untuk global rally saja, untuk chairman bonus sahaja. Belum campur income bulan-bulan tau. Tak campur. Tengok ah, ha. sudah hampir 7 7 apa ni? 7 ni berapa ah? Ha? Oh, ah ni 7 million. Banyak sangat ni. 10%, 1000, 10000, 100000, a million kau. Oh, banyak sangat digit dia. Aku pun dah confuse kau. 7 million saja forever bayar daripada tahun 2013 sampai 2015. Berapa tahun? Setahun, dua, tiga, empat, lima, dalam tempoh enam tahun tujuh million dia boleh dapat. Okay? Dan saya sendiri, walaupun saya baru tahun ketiga, saya punya income dekat Forever, income saja tak masuk dengan, dengan check Global ni, dah hampir satu million Forever lebih bayar dekat saya. Okay? Ha, tengoklah tengok lah, nampak best lah. Dan kita punya uh, leader, iaitu Dato' Desmond, antara top check income terbesar 2018 yang ni. Dan ini pula downline dia. Ah, ha, seronok tak? Upline downline. Ah, ha, macam ni, kita nak upline kaya, downline kaya. Tapi sekarang ni, Kak Ju pula atas nombor dua kat sini ha. Nampak tak? Up down lah Lagi kaya daripada apply It's okay You buat you dapat Jangan selalu buat pada otak Ih susahlah Kalau aku buat ni apply Aku kaya Aku tak nak buat-buat uh, Tak nak buat pada muka kau lah Apply terus buat je Faham tak? Okay? Ah, ha, tanam. Ah, ha, ini saya waktu di uh, Dubai dapat anugerah Forever Business Owner of the Year. Kau, ah, ha, daripada sembilan buah, sembilan buah negara saya terpilih. Kenapa tak? Business Owner of the Year, first time, eh, diadakan dan uh, first time Malaysia dapat. Nih, ha, waktu di UAE saya dapat World Recognition. Ah, ha, World Recognition. Kalau you orang yang suka diraikan. Kalau you suka, orang yang suka dapat recognition, you suka dapat naik pentas, dapat hadiah orang kenal you, datang forever. Forever ni akan bagi you world recognition. Bukan jagoh kampung dapat recognition dekat company you. Tak, ini seluruh dunia akan kenal you, okey? Ah so yang ni pula, yang ni oh ni 2018 punya cerita. Ha. so 2018 punya cerita saya punya income mana ya. Saya income nombor tujuh terbesar di uh, Middle East eh masa ni. Middle East use Lida binti Osman, okey KSA sebab saya home base uh, Saudi. Okey, so nampak tak? Ini semua-semua ni orang Arab tiba-tiba ada pula orang Malaysia seorang. You tengok eh. Ini sejarah 2018. Biasanya kalau MAM lain, you kaya sekejap saja. Tapi forever kaya selama-lamanya. Lama makin mak, makin mudah. Dan you tengok ni 2018. Sekarang 2020. Saya masih lagi antara top 1 income uh, dan saya top 1 income dekat Middle East. Ha dekat dekat uh, Arab Saudi. Nampak tak? 2 tahun. Bukannya setahun je kaya. Kebanyakan M&M yang lain, adik-adik, akak-akak, tuan-tuan, puan-puan, dia kaya kejap je. Oh sekejap je pakai Ferrari lepas tu kena jual Ferrari sebab income tidak consistent forever income very consistent you melebar income you besar you mendalam income you consistent ini namanya so you nampak eh ha so hari ni baguslah kita buat uh, kita buat top macam ni sebab you pun nampak sejarah saya 2018 dan apa 2018 saya punya income dah top 2020 pun makin tinggi saya punya income nampak tak So you buat forever, ini masa depan you. Okay, ni pula oh ni top income Disember 2020. Nampak tak? You Osman. Kau nampak tak ni ni ni? Osman. No. 1 Riyad, you Osman. Nombor satu dekat Riyadh you Os. Ha nampak tak? 2018 aku dah buat kerja macam ni tau. Konsisten sampai sekarang. Okay? Ha nampak tak? Kita besarkan Riyadh You Sri binti Osman. Ha ni mak jemah mana ni kan? Mak jemah mana niaga ni ha. Tapi income ha, masa ni income saya baru dalam 20,000 macam tu lah. Sekarang 2020, mm, tak cakap lah kan. Ha, so ini apply dengan downline. Nampak tak? Ini apply saya. Apply saya, dia dapat top 5, top 4 ni 2000. Ni 2000 berapa kan? Ha, 2018. Dia dapat top 4 income terbesar di Malaysia. Saya nombor enam terbesar di Malaysia. Kita orang tak ada rasa sakit hati pasal apa. Walaupun orang kata, Ui, aku buat sales ni nanti upline kaya. Tapi saya tak heran. Pasal apa? Dia kaya untuk bahagian dia dan saya pun dapat bahagian saya so kita ni happy buat business. Aku tak pernah fikir, eh berapa apa yang aku dapat ni? Aku rasa so ni berapa dapat? Tak sakit hati langsung. Pasal apa? Kita dapat dah. Apa kita susah dapat dah. Itu cukup dah. Tapi kalau kau MIMI ha memang sakit hati. So kalau you daripada MAM yang lain, ah, ni aku nak cuci kepala otak semua MAM yang lain. Dalam ni 20 berapa orang ni, 23 orang ni, kalau you buat MAM yang lain, you jangan bawa perangai tu dalam forever. Kalau kau bawa perangai tu dalam forever, sekali lagi hati you sakit. Bila hati you sakit, you tidak akan berjaya dalam company ni. Faham? jangan nak risau. Eh, kalau aku buat sales, nanti kan CC apa yang aku naik lah. Eh, sakit lah hati aku. Eh tengok income. Jangan tengok sisi, tengok income. Eh geram pula aku kan. Ah, ha, kan dah dedahkan income kan baru kau tahu, faham tak? Teng, jangan tengok sisi, tengok income. Dekat forever, kita tengok income, okay? Alright, so yang ni pula ah, ha, saya dengan Dato' Desmond, ini tahun pertama saya naik atas pentas. Masa ni Dato' Desmond cabar saya untuk dapat top 5 dan Alhamdulillah baru-baru uh, ni dekat Kuantan saya dapat top 5. Dan dekat Kuantan baru-baru yang bulan 2 hari tu, Dato' Desmond kata, use buat top 3. Ha, aku percaya mulut dia ni, mulut dia masih Dia kata aku top 5, aku dapat top 5. Tapi dia cabar pula top 3, uh, ha, tu tengah buat top 3 sekarang ni. So, ini semua adalah orang-orang biasa, orang-orang biasa yang duduk dekat dalam Business Forever dan kebanyakan ni mereka ni mula-mula bini buat. Lepas tu, laki ni, bawah ni, laki ni semua ni. So, semua anti-MAM. Bini buat, semua marah. Eh? Dan you tengok eh, China. Ah, ha, China. China You jangan nak main nak main tipu-tipu dengan dia. China dia tak suka eh business yang nonsense eh. China fikir duit tau. Kalau you tengok dekat Forever ni, starting kat Forever bermula dengan China tau sebenarnya. Tahun 1996 Dato Desmond mula Forever dan mostly Forever masa tu orang China yang bermula. Orang China dia sangat particular dengan business. Kalau bisnes tu ramai China buat, InsyaAllah bisnes itu adalah bisnes yang bagus Mereka sangat particular Dan tahun 2013 Apabila Datuk Desmond uh, Apa tu Rekrut uh, GLT juraida Masa tu Mana Kak Ju? Mana ah, Kak Ju celah ni? Okay, uh, ni Kak Ju keruh benar, tak nampak muka dia. Ha. Okay, uh, so uh, kak, bila 2013, Datuk Desmond, dia, dia rekrut uh, GL uh, Terjuaida, masa tu lah baru ramai Melayu masuk. So pasaran Malaysia, pasaran Melayu dekat Forever Living Malaysia ni, baru bermula 2013. Kita baru sentuh bulu, uh, apa tu, bulu Roma lagi. Uh, tak masuk pun dalam kulit. Paling ramai lagi orang yang tak tahu pasal Forever Living, nak-nak Melayu kita. So kita kena terangkan kepada mereka tentang bisnes ni. Ah ha, nampak tak? Saya dengan GLT ni ha, aku bawa budaya Arab tau. Tengok nampak tak? Hai apa nampak tak? Ah pakai topi tu. Okey, yang ni pula ah ha, ni cikgu ya, cikgu Kelantan ya. Cikgu Kelantan. Ah ha, cikgu ni 26000 USD. You kali dengan 4 tak ke lebih kurang 100000 dapat. Ini bonus bu, bonus tahunan. Tak masuk dengan bulan-bulan dia ya. Lepas tu Okay, forever living juga kita punya leader ini is one of the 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 quality yang saya nak bagi dekat you dan proof ya yeah. kita punya leader okay kita punya group nama dia uh, Datuk Desmond dia ada akademi dia sendiri semua orang Datuk Desmond ini dikenali sebagai B.O.I. B.O.I. tu apa uh, business owner uh, business owner international okay so Datuk Desmond ni dia mendapat anugerah Lang International Corporate uh, Titan Awards 2015 yang bertaraf antarabangsa dalam kategori Forever uh, Datuk Desmond ni. Eh? bukan forever living tau. Datuk Desmond, bukan forever living eh. Ini award bukan untuk forever living, tetapi award untuk kita punya mentor, Datuk Desmond. Okey, Datuk Desmond dapat award apa tau? The best in network marketing and entrepreneurship coaching. Orang macam ni you nak percaya tak jadi coach you? Orang macam ni nak percaya tak? Dan Datuk Desmond tu kita punya kita punya leader tau. tau. Dia ajar kita, kita punya susu galau direct Dato' Desmond Bukan subline Dato' Desmond You semua anak cucu-cucu Dato' Desmond Dan apa saja upline you ajar Kak Ju ajar Kak Roy, Kak Roy ajar saya, saya ajar you all Semua ajaran daripada Dato' Desmond Dan orang itu dapat anugerah the best in network marketing the entrepreneurship coaching dia the best tau dalam Malaysia tau. Dan uh, award ini di, dianjurkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka bertujuan mengiktiraf pencapaian sebenar sesebuah syarikat dalam sektor MLM dan corporate. Okay, Datuk Dasman dia ada syarikat dia sendiri. Syarikat dia adalah BO International dan BO International tu adalah kita-kita ni lah okay, yang bawah Datuk Desmond yang Datuk Desmond ajar kita berniaga okey nampak tak so nampak tak ni ha dia dapat buat ni Semua uh, sebab ada gigak aku ada sini ni nah, sebab tengok sebab nenek ni Cina ni dia dia oh, uh, sedih dia, dia dia baik sangat baik sangat okey dia dah tolong ramai orang susah tau dan dia tolong bukan nak bagi duit dia tolong dengan bagi pancing untuk you belajar dapat ikan lebih banyak. Bukan pancing lah dia bagi. Dia bagi joran terus. Dia bagi jala terus. Okay? So ini orang yang banyak berjasa kepada kita uh, untuk kita berubah kehidupan kita. Nampak tak? Everyone love him. Ustaz-ustaz pun ramai yang join dia ya. Maulana pun ramai join dia. Sampai ke Turki orang panggil dia. Negara Islam Turki panggil dia untuk dia tolong orang Turki buat bisnes. Kita ni bawah dia kenapa tak nak tak nak tak nak dengar cakap dia. Itulah saya cakap tolonglah dengar. Nah ini masa dia dapat award tu Datuk Desmond dengan Dreska. Ini material marketing yang you kena cerita dengan orang. Ini quality. Apa sahaja kejayaan leader you ambil. Sebab itu semua marketing tim untuk you. Okey? Maka saya, saya dah, nampak dia dapat dia, dapat anugerah Aku heboh cerita satu dunia. Aku seronok sebab nampak tak? Ini ha, BO International yang berhak. Ini adalah syarikat Datuk Desmond. Ya, syarikat Datuk Desmond dapat anugerah apa? The best in network marketing and entrepreneurship coaching. Okey, leader-leader MLM yang mana? Mana, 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 mana? Ada dapat? But forever, kita ada world class punya leader yang diiktiraf Oleh government dekat Malaysia dan juga dekat luar negara Nampak tak, ha, ni nampak, BO International eh? Kalau you nampak Dato' Desmond, ha, dia selalu tulis BO, BO. Ni lah, BOI, ha, kalau pendek je, BOI BO International, Business Owner International Ini yang berhak, ini adalah syarikat Dato' Desmond Nampak tak, Yang masa ni uh, apa tu Datin Syafidah pun datang kan ha, Nampak tak dah upline tolong downline sampai downline kaya raya. Macam tu kita nak buat dekat forever. Okey? Nampak tak? Ha, uh, okey. Ah, aku ni sebab pula aku ni kan. Okey, macam mana? Alright. Aku dah cakap dah, kalau aku cerita pasal ni sampai tiga jam, aku minta maaf. Aku tak boleh cerita syok-syokkan. Dan semuanya adalah salah Razuan. Sepatutnya hari ni kelas satu jam saja uh, untuk iklan, pengiklanan eh. Untuk iklan apa ni, iklan, uh, pandu beriklan. Tak apalah yang tu lain kali saya buat. Uh, dan saya pun rasa you all mungkin faham lagi lah pasal iklan tu. So, Uh, saya yakin ini adalah ada hikmah kenapa tiba-tiba slide razan hilang dia dah frust menongging dan saya tengok dia punya slide tadi sangat cantik tak tahulah apa jadi mungkin apa benda yang tak kena dia ter ter terhilangkan jadi uh, rezeki hari ini you all tiba-tiba dapat kelas HTC eh saya tak tahulah mungkin uh, ada yang first time siapa yang first time dengan kelas ni cuba angkat tangan siapa yang first time siapa yang first time Afrus Okay jangan turun tangan angkat lagi angkat lagi angkat lagi jangan turun tangan Uh, angkat dia tinggi. Afro, Siti Rohiza, siapa lagi yang first time dengar? Ni semua tak ada video ni. Cuba on video nak tengok sikit. Raja. Ah, Kak Raja ada. Assalamualaikum Kak Kak Raja. Ah, ala Kak Raja tak nampak muka lah. Pakai mask kerja ke? Okey, lepas tu ah, saya yakin ramai Kak Zuaidah dalam kereta kau balik kerja tu. Eh, tahu. Ah, real me situ ni siapa? So, Uh, ini rezeki eh, untuk orang baru sebab hari ini saya tak ada plan pun nak buat kelas ni. So kalau ada kekurangan apa saya minta maaf lah sebab dah lama gila aku nak buat kelas ni tau. So kalau ada ada apa-apa soalan tak? Siapa ada, ada soalan sila angkat tangan. Saya unmute eh. Saya unmute semua orang. Hmm, mana? Oh, jatuh. Okay, macam mana kelas hari ni? Okay. Yeah. Ha? Okay. Bye. Okay. Lah, saya, okay. Lah, okay. okey Okay. okey Okay. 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 Saya nak tanya, okay, Afros, Afros, Afros uh, Kak Yus tak kenal lagi Afros ni betul-betul ni Kak Yus nampak you buat live, uh, you buat video tadi Eh semalam ke? Oh semalam Okay Afros cuba cerita sikit apa yang you rasa hari ni Lepas you datang kelas ni Oh, Hari tu saya ada join uh, talk Kak Yus waktu dekat Menara apa? PGM Yang dekat KL tu So ada dah sikit konten yep. yang Kak Yus share hari ni Yang saya ingat waktu tu macam pasal artik C, si, pasal tu, so hari ni memang uh, bagi saya memang sangat penuh dengan NU uh, lah kot, sebab banyak gila rotasi tulis hari ni macam tak pernah tangan, saya rasa macam nak rekod tadi tapi tak ada phone lain nak rekod, uh, so sejauh benda YouTube. ni yang no, saya YouTube. saya perlukan sebab saya memang, uh, apa tu, lemah uh, sebab Uh, kita dah lama tinggalkan sains-sains dulu, so memang saya perlukan benda ni untuk saya cerita Jadi modal saya untuk uh, jumpa dengan customer, jumpa dengan orang lain macam So saya sangat perlukan benda ni lah dan tak sangka pula Tiba-tiba tu -tiba tukar tajuk kan, dan memang sangat kena lah dengan, dengan diri saya macam tu lah So thank you Kak Yus Alhamdulillah, that's good ya, eh. moga uh, <laughs> Apa tu, dan you tolong eh, belajar untuk mengajar once you dapat ilmu, okay, you dapat ilmu bukan untuk jadi pelajar tau. You dapat ilmu untuk you ajar orang lain. So you, you punya sistem pembelajaran tu akan jadi lain. Kalau you belajar untuk diri sendiri, itu dah macam you kat sekolah. Forever bukan sekolah. Forever ni adalah business. You dapat ilmu, cerita. Apa saja ilmu yang dapat hari ni, cerita dekat Facebook you, cerita dekat dalam layu, you, cerita saja, okey. So well done eh rezeki yang dia dapat dapat orang kata dapat dengar talk ni bersesuaian pula dengan kehendak you alhamdulillah. Okey, so um, hmm. siapa lagi? Eh, Siti Rohiza, Siti Rohiza. Ah dah nampak dah, dah nampak langsir, dah nampak kipal mana Siti Rohiza? Ah Izah kan nama dia. Ah, Izah macam mana you rasa hari ni? Ah, unmute Izah dulu. Lepas tu besorkan dia punya gambar, aku boleh ambil gambar dia. Ah, hello. Ah, Izah, okey. Macam mana Izah hari ni you tengok you dapat uh, dengan kelas kat you hari ni? Uh, alhamdulillah, uh, Bolehlah boleh lah faham sikit-sikit. Macam otak pun dah banyak-banyak selai -banyak. hari ni. Ah, tak apa. Mula-mula dia sikit-sikit uh, talk macam ni, you kena dengar dua tiga kali juga. tiga uh, kali baru masuk dalam otak betul-betul. Okay. Ah, uh, so keep it up, eh. Cuma anak kat belakang tu ha. Okay, thank you datang kelas ini. Keep it up ya. Rohiza anda tim ya? Ah, bawa Munira. Ah, bawa Munira eh. Okay. Kengkowi juga ke? Ah, uh, bukan. Ha, bukan, angkau hangkut semua pemain-pemain M&M yang lain ya Okay, thank you, siapa nama Muni ah, Munirah pula uh, Izzah eh? panggil Izzah eh Okay, thank you Okay, siapa lagi nak nak bercerita? Siapa lagi nak bercerita? Siapa lagi nak bercerita? Kam, angkat tangan, siapa nak cakap? nak, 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 nak apa ni Nak bertanya ke? You boleh tanya